الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقلة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أذل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم وبعد فهذا مختصر فيما لا بد لكل مسلم من معرفته او معرفه مثله من فروض الطهاره والصلاه وغيرها فيجب تعلمه وتعليمه mimman yahtaju ilaihi minar rijali wan nisa'i was sigari wal kibari wal abidi wal ahrar. Baik. Jadi insya-Allah malam ni kita akan mulakan muzakarah kitab al-mukhtasar al-latif karangan Abdullah bin Abdul Rahman Bafadl. Jadi ini salah satu daripada karangan beliau lah yang masyhurnya yang selalu kita mengaji lah iaitu muqaddimah hadramiyah al muqaddimah apa ni al hadramiyah adalah karangan apa ni pengarang yang sama yang mengarang kita al mukhtasar al latif jadi yang ni dia ada dikenali juga dengan uh, mukhtasar latif dikenali juga dengan mukhtasar saghir uh, jadi mukhtasar kabir muqaddimah hadramiyah uh, dia banyak banyak nama mukhta apa al-mukhtasar al-kabir dikenali juga dengan masailu ta'lim dikenali juga dengan al-muqaddimah al-hadramiyah jadi pengarang yang sama yang mengarang kitab ni ni al-mukhtasar as-saghir Al ataupun al-mukhtasar al-latif ha, karangan Abdullah bin Abdul Rahman Bafadl ha, lahir tahun 850 meninggal tahun 918 dia awal lagi daripada Ibnu Hajar. Ibnu Hajar antara yang khidmat syarahkan ha, kitab ni lah. Ha, syarah kitab ni. Kemudian dibuat hasyah pula. Ha, dibuat hasyah oleh Turmusi dan juga Jazhari. Apa? Ha, Jarhazi. Antaranya lah. Ha. Baik. <coughs> Jadi kata musannif rahimahullah Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi musannif rahimahullah mulakan kitab dia dengan bismillahirrahmanirrahim yang pertamanya iktidaan bi kitabillahil aziz. Yang pertama kena nak ikut apa ni aturan al-Quran yang mana Allah Taala mulakan aturan al-Quran dengan bismillahirrahmanirrahim. Iaitu, aturan Al -Quran itu Al aturan Al-Quran tu mula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Adapun ayat yang pertama mula Iqra bismirabbikalladzi khalaq sampai ayat yang kelima tu ayat yang mula-mula turun. Adapun aturan Al-Quran yang mana sekarang ni ada dalam mushaf iaitu dimula, dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim surah Al-Fatihah. Dan yang keduanya kerana nak wasalah Sayyidina Muhammad kerana nak beramal dengan mafhum daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim Fahwa huwa aqta wa fi riwayah abtar wa fi riwayah ajzam ha, jadi siapa ni tiap-tiap perkara yang ada harga dalam agama tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim maka perkejaan tu disebut aqta aqta ni maksudnya maktu uliyat awil yadain orang yang terputus satu tangan ataupun dua tangan dinamakan aqta Adapun abtar maktu uzanab iaitu terpotong ekor dan apa ni ajzam orang yang terkena penyakit juzam penyakit apa ni kusta maksud daripada hadis ni kata ulama jadi kita tak faham zahir dalam hadis ni sebut kullu amrin dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa akta. maknanya tiap-tiap perkara yang ada harga dalam agama tak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim maka perkara tersebut terputus putus tangan ataupun terputus ekor ataupun perkara tersebut kena penyakit kusta. Jadi ulama sebut apa di sini ada tashbih, tashbih baligh. Maknanya urusan dia ni maknanya seperti orang yang tak ada satu tangan ataupun tak ada dua tangan. Maksudnya apa? Sama pada sama pada kurang. Wah yang tak ada terputus satu tangan dia atau dua tangan dia ataupun orang yang kena penyakit kusta ataupun orang yang terputus ekor, apa ni binatang yang terputus ekor dia? Jadi dia ni ada sifat kekurangan. Jadi samalah pekerjaan-pekerjaan yang tak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka pekerjaan tersebut qalil au na, apa ni naqisul barakah. Naqis wa qalilul barakah. Pekerjaan tu kurang dan sedikit barakah dia. Wa in tamma hisan kata ulama lam yatimmu lam yatimma ma'nan. kata walaupun pada zahirnya apa ni perkara tersebut sempurna tapi pada maknanya tidak tidak sempurna. <coughs> Jadi mafhum daripada hadis ni kalau nakkan kesempurnaan daripada pekerjaan tersebut, maka mulakanlah dengan Bismillah. Baik. Dan juga Nabi SAW hantar surat dia kepada Hiraqal. Dia mulakan, Nabi SAW mulakan dengan bis. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, kemudian alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi bismillahirrahmanirrahim. sebelum ni pun kita ada bahaskan sebuah sedikit berkenaan dengan ba Lepas tu isim, lepas tu Allah, lepas tu Ar-Rahman, lepas tu Ar-Rahim. Jadi di sini kita uh, secara ringkas jelah uh, muzakarah balik apa yang kita mengaji sebelum ni dalam uh, dalam uh, kita apa tangan ni sebelum ni. Safinatun Najah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. <coughs> Jadi bak kata ulama lil musahabah ma'at wa qila lil isti'anah. Maksudnya dengan musahabah dengan berserta nama Allah Subhanahu Wa Taala ni aku mulakan tulisan aku ni ataupun aku mulakan pekerjaan aku. Ikutlah nak takdirkan tu ikut maqam. Kalau tengah makan bismillah eh bismillah akul. Bismillah asyrab. Bismillah u'alif. Jadi berdasarkan tempat dia punya muta'allaq dia tu berdasarkan tempat dia hal dia sekarang tu. Jadi kalau orang tu menulis kita akan takdirkan u'alifu, apa ni bismillah u'alif. Kalau tengah makan kita sebut bismillah, kita nak makan. Maknanya bismillahi akul. Kalau kita nak minum bismillah, maksudnya bismillahi asyrab. Kemudian isim minas sumu. Isim daripada perkataan sumu, yakni mushtaqun minas sumu. Dengan mana al-ulu. Itu indal basriyin. Jadi di sisi basrah perkataan isim tu daripada, daripada, apa ni perkataan isim tu daripada kalimah sumu daripada kalimah sumu kemudian dibuang waw dia dihazahkan dan digantikan dengan alif di depan jadilah isim adapun indal kufiyin mushtaq daripada kalimah ha? simah bukan simah daripada fa'il wasama daripada kalimah wasama sebab daripada indal kufiyin apa ni kalimat ni mustaq daripada daripada fa'il adapun inal basri ni daripada uh, daripada isim baik <coughs> kemudian ar-rahman maksudnya al-munim bi jala'il ni'am adapun ar-rahim al-munim bi daqa'iq ni'am ar-rahman dengan mana yang memberi nikmat dengan nikmat yang besar-besar adapun al adapun ar-rahim al-munim bi daqa'iq ni'am iaitu yang memberi nikmat dengan nikmat yang kecil-kecil. Kenapa dibawa datang dua-dua ni Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim? Jadi kata ulama nak isyaratkan bahasanya seperti mana apa ni sayogia kita minta perkara yang besar-besar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, begitu jugalah kita minta perkara yang kecil-kecil. Sebab kita ni manusia ni bila benda yang kecil-kecil, benda-benda yang kita boleh dapat sendiri, maknanya kita nak buat tu, maknanya nak dapat tu benda tu mudah. Kita lupa berdoa dekat Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau benda tu susah, benda tu memang perlukan pertolongan orang ramai nak dapatkan tu memang payah, maka waktu itulah kita duduk atas tikar sejadah, waktu itulah kita angkat tangan minta sangat-sangat. Ha. tapi bila benda yang kecil-kecil ya, kita buat tak tahu eh. Ha, tak berdoa pun. Jadi seperti mana kita minta benda yang besar-besar, macam itulah kita minta benda yang kecil-kecil sebab pada hakikatnya benda yang besar dan kecil tu semua daripada Allah Subhanahu Wa Taala. <tuh> Kemudian hukum basmalah ada lima. Kita sebut ini basmalah qad takunu wajibatan wa qad takunu mandubatan wa qad takunu makruhatan wa qad takunu mubahatan wa qad takun muharramah. Bismillah basmalah wajib. Bila basmalah wajib? Di solat. Sebab basmalah ayatu minan minal fatihah Dalam mazhab kita basmalah tu bismillahirrahmanirrahim satu ayat daripada Fatihah. Maka wajib baca basmalah pada ketika ni. Terkadang basmalah tu mandubah sunat. Pada apa? Pada fi kulli amrin zibal. Tiap-tiap perkara yang ada ada apa ni nilai dalam agama seperti mengarang kitab, makan, minum semua tu disunatkan baca bismillah. Dan terkadang hukum macam bismillah haram. Kau tak kuno muharramah. Ha, seperti buat perkara yang haram di zatihi. Nak berzina baca bismillah. nak berzina ingat Tuhan lagi. Masya-Allah bismillah berzina. Ha, lepas tu nak minum arak sebelum teguk tu bismillah. Jadi minum tu satu dosa, baca bismillah tu satu dosa. Ada dua dosa dia dapat. Ha, nak dapat satu dosa banyak macam bismillah. Tapi bukan <tapi> suruh minum. Saya nak beritahu, kata kalau dia buat macam tu, dosa minum satu, dosa membaca basmalah satu. Ada dua, ada dua dosa. Dan terkadang hukum dia uh, makruh. Makruh pada perkara makruh lizatihi makruh pada perkara makruh lizatihi seperti kata ulama seperti melihat pada perkara-perkara yang makruh kan nadhari ila ma yukrahu an ilaih seperti melihat kepada perkara yang makruh untuk lihat kepada dia tengok najis ah buka lubang lubang najis tu nak tengok tai kan tengok tak ada kerja bismillah dulu ...jadi hukum dia makruh begitu juga natfu syait nak tarik apa ni uban hukum kita tarik uban tu hukum dia makruh jadi nak tarik tu bismillah dulu pun hukum dia baca basmalah tu hukum dia makruh dan terkadang hukum dia wa masalli ala sayyidina Muhammad mubah kerana klimata min makanin ila akhir seperti memindahkan apa ni barang nak pindah cawan ni Anak baca bismillah nak letak sini nak pindah balik sebelah sana Anak baca bismillah hukum dia harus pada perkara-perkara yang harus. <tuh> Semua kita ada tak sama kan? Ada manhalul warif, ada yang bayan wa takrif. Kalau sama mudah sikit boleh kita tengok dalam. <tuh> tak apalah kita baca-baca sikit. Uh, kita tengok hukum basmalah dia kata walil basmalah balil basmalahti khamsatu ahkam ini dalam bayan al bayan wa ta'rif dia kata bagi basmalah tu lima hukum al wujub kama fi qiraatil fatihah fi solah wal hurmah indal muharram lidzatihi ghasyurbatil khamri bi khilafil muharram li'aridin kal wudhu' bimain maghsub tadi anda sebut haram pada perkara yang haram lidzatihi Haram pada perkara yang haram. Lidah ada. Al-Muharram. Lidah Ada yang. Muharram. Li'arid. Perkara Muharram lidah dia memang asal dia haram. Memang asal benda tu haram. Seperti zina. Minuara. Asal dia haram. Adapun al-muharram li'aridin, aridin asalnya benda tu tak haram. Tapi disebabkan benda lain yang datang, disebabkan benda lain, maka dia jadi haram. Seperti berwuduk dengan air yang dirampas. Dari contoh seperti berwuduk dengan air yang dirampas. Hukum berwuduk dengan air yang dirampas. Contohnya air sahabat kita dia nak berwuduk. Kata aku nak minta air sikit, aku nak berwuduk. Sahabat ni kata tak boleh, aku ada hak ni ya. Jadi dia ni aku nak wuduk ni, aku nak buat ibadat. Takkan ha. tu pun tak boleh. Dia dah tak boleh aku ada hak ni. dah ya. tu dia rampah. Rosak. Kita mengaji rosak itu kan. Ha. Dia ambil dengan kekerasan. Okay. Jadi dia nak ambil wuduk tu. Haram ke tak haram dia berwuduk dengan air tersebut? Haram. Sebab air tu bukan bukan hak dia. Contohnya air yang musabbal. Air yang diwakafkan yang duduk kat tepi-tepi jalan tu. Dia kata mak musabbal li syuruh air diwakafkan untuk minum. Jadi air itu tak boleh kita guna untuk basuh kaki, tak boleh guna nak basuh tangan, ada kena najis nak basuh najis, ambil air yang dalam tempayan tu. Jadi hukum dia ha, haram kecuali tuan dia bagi. Kecuali kalau tuan dia bagi. Ha, ataupun kita kenal tuan dia, kita tahu dah tuan dia ni bagi izin. Ha tu tak apa. Kita zon redha tuan dia. Jadi kita nak ambil air tersebut untuk apa ni untuk berwuduk. Jadi sunat daripada antara min wudu, atas miyah. Daripada sunat di wuduk at-tasmiyah. Daripada sunat-sunat wuduk baca bis baca bismillah. Jadi sekarang ni sunat, sunat nak baca bismillah. Sunat nak baca bismillah. Sunat baca bismillah sebab muharram li li arid. Bukan dia asalnya haram. Asal berwuduk haram tak? Asal berwuduk tak haram. Tapi haram disebabkan a. air. Disebabkan arid benda lain yang datang. Maka waktu tu disunatkan juga untuk baca bis bismillah. Begitu juga makruh, ada makruh li zatihi, ada makruh li arid. Sama juga. Ada makruh li zatihi dan ada makruh li, li aridin. Jadi al makruh li memang benda tu asalnya makruh. Adapun makruh li aridin benda tu asalnya tak makruh. Contoh makan, hukum baca bismillah ketika makan hukum dia su sunat. Bismillah makan. Nak minum bismillah. Tapi lepas tu sekarang ni makan bawang. Makan bawang. <tuh> bawang mentah. Ha, yang tak hilang lagi bau dia. Jadi ada ulama yang mengatakan makruh makan bawang. Jadi dia nak makan bawang tersebut sunat ke tak sunat baca bismillah? Ha? Sunat baca bismillah sebab karahah yang ni bukannya makruh dia bukan makruh lizatihi. Tapi makruh li aridin. Makruh disebabkan benda kita makan tu ataupun benda-benda lain yang ada bau bau busuk disebabkan benda tersebut adapun perbuatan makan tu asal dia asal dia harus makan harus tapi kalau dia niat ibadat jadi jadi niat untuk kuat berkuat untuk ibadat dapat pahala benda-benda harus kalau kita niat kan apa ni kalau kita niat kan kita niat kepada perkara, perkara harus tu untuk tujuan berkuat ibadat maka jadi dapat dapat, dapat pahala yusab <tuh> itu maksud bi khilafil muharram li aridin kal wudu bi ba'in maghsub fala tahrumul basmalatu hina idzin wal karahah indal makruh li dzatihi kan nadhari ila al farji bi hajah tengok kepada faraj bi ghairi hajah jadi dia nak tengok kepada dia punya kemaluan dia ada hajat mafi muskilah tapi tak ada hajat saja-saja nak tengok baca bismillah ini hukum dia makruh bi khilafil makruh li aridin bersalahan dengan makruh li arid ka akli basalin ni au matbukhin baqiya lahu rihun yu'zi kesalahan makruh li aridin seperti makan basal uh, apa ni bawang mentah ataupun bawang yang dah dimasak tapi masih kekal ada lagi bau dia bau yang yu'zi menyakiti orang wal <tod> ibahah indal mubahat allati la syarafa fiha kana klimatain min makan li akhar ha itu harus baik alhamdulillah Uh, sekejap ya. Ana lupa tadi bismillah kita ba tu kita kata ba lil musahabah alil musahabah ma attabaruk wa kila lilis fi anah. Batu isi minas mustaq minas sumu wa huwa alulu. Kemudian kita lupa uh, ana lupa Allah tu. Allah. Okay. Allah ni apa? Allah ni alam nama. ألم اللذات اللذات ألم اللذات الواجب الوجود Jadi Allah Ta'ala ni Allah Perkataan Allah tu merupakan nama Allah tu nama Nama bagi siapa? Nama bagi satu zat Tuhan yang kita sembah tu lah Ni nama dia Nama bagi zat yang wajib ada Nama bagi zat yang wajib ada Lepas tu kadang-kadang orang dalam Jangan buat kat orang awam Jadi bila kita mengaji ni Kalau biasa pernah mengaji Biasa pernah biasa dengar Allah tu bukan Allah tu bukan Tuhan Ha, dia kata Allah tu bukan Tuhan. Dia kalau buat kat orang awam dia jadi macam video yang yang baru-baru ni menjadi viral. Dia tu Tuhan tu bukan satu. Yang mengaji Tuhan tu dua. Ha, dia buat dekat tu kalau buat mengaji sama-sama mengaji tak apa. Ha, ha, ni dia buat macam tu jadi umur macam tu bahaya. Ha, padahal dia nak maksudkan benda lain. Faham tak? <tuh> jadi kalau biasa berdengar kata Allah, Allah tu bukan Tuhan. Sebab Allah tu bukan Tuhan sebab Allah tu alam. Allah tu nama. Nama bagi zat. Nama bagi bagi zat. Bagi zat yang wajib ada. Bagi zat yang wajib ada. Jadi kita faham zat ni ada dua lah. Satu wajib wujud, satu lagi satu wajibul wujud. Satu lagi jaiz al-wujud. Ada zat yang wajib ada, ada zat yang wajib ada, ada zat ada zat yang harus ada. Biasa dalam tauhid kita akan akan mengajilah. <tuh> Jadi zat yang wajib ada iaitu zat Allah Subhanahu Wa Taala. Zat yang wajib ada iaitu zat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia pun sebut kat bawah tu dia kata huwa ma alaihi al-adam. Zat yang wajib ada, zat yang tidak harus ke atasnya Adam. Ma alaihi Adam. Jadi zat yang tidak harus ke atasnya Adam tu maknanya dia tidak terima tiada. Dia mesti ada. Satu jelah iaitu Allah Subhanahu wa taala. Maknanya Allah tidak di, tidak didahulukan tiada dan tidak datang selepasnya tiada. Macam kita ni didahului tiada. Sebelum ada kita kita ni tak tak ada. Lepas tu Allah Taala jadikan kita. Lepas ni akan mah mati. Suma innakum ba'da lamayitun. Ha, kamu lepas ni akan mati. Jadi kita sekarang ni sebelum ni kita didahului tiada, lepas tu kita ada, lepas tu nanti kita tiada. <tuh> Jadi yang didahului tiada tu dia jaizul wujud. Adapun Allah Taala tidak didahului tiada dan tidak datang selepasnya tiada. Maknanya Allah Taala tu dia bersifat dengan hidang dan dia bersifat dengan bakok. Dia sedia dan juga ke kekal. Adapun kita baharu dan binasa. Jadi jaizul wujud, kita ni ya. Kita ni jaizul wujud. Sebab Yajus alai alainal adam. Harus ke atas kita ni adam tiada. Baik. Jadi Allah alam alazat yang wajib ada yang yang selayaknya almustahiq li jami'il kamalat. bagi sekalian apa ni sebut apa kamalat kesempurnaan kesempurnaan baik so, kemudian kata musannif rahimahullah alhamdulillah segala puji bagi Allah rabbil alamin siap iaitu Tuhan sekalian alam jadi alhamdulillah lughatan asana bil lisan ala jamil ikhtiyari ala jihati tabjil wa ta'zim jadi alhamdu pada lughah dengan mana asana bil lisan iaitu menyebut baik dengan dengan lisan dengan perkataan ala jamil ikhtiyari atas perkara-perkara yang baik yang elok yang berbentuk ikhtiar yang berbentuk pilihan sebab ada benda yang elok tapi bukan berbentuk pilihan contohnya wajah wajah kita ni ada wajah orang ada yang Maknanya nisbah kita ni kita akan hukumkan dia ni cantik, dia ni huduh Ha? Jadi cantik ni, cantik tu dia buat ke ataupun maknanya dia lahir-lahir boleh dak orang tu lahir-lahir nak jadi cantik? Tak. dia pun tak tahu macam mana nak jadi rupa dia. Dia pun tak tahu macam mana nak jadi rupa dia. Jadi benda tu bukan ikhtiar. Benda tu itirar ada dua. Jamil ada ikhtiari, ada itirari. Tapi perbuatan kita ni, perbuatan kita, perbuatan kita apa ni bersifat dengan sifat pemurah, suka tolong orang. Jadi sifat-sifat ni berbentuk ikhtiar. Berbentuk ikhtiar. Jadi asana ni sebut baik. Asana bil lisan ala jamil ikhtiyar, iaitu perkara elok yang berbentuk ikhtiar, yang berbentuk pilihan. Kerana nak memuliakan. Ha? kerana nak memuliakan ataupun kerana nak mengagungkan itu alhamdu itu maksud asana As u bil lisan ala jamil ikhtiyari ala jihati tabjil wa ta'zim baik adapun pada istilah fa'lun yunbiu an ta'zimil mun'imi mil haitsu kaunuhu mun'iman ala alhamid aw ghairihi bismillah tersyarah dah itu kan tulis dah kan dekat apa ni safinatun najah ya, tu kan. Jadi yang dah tak tulis dah. Kita ulang-ulang uh, sikit macam tu eh. Baik, Alhamdulillah pada istilah fa'l apa ni fa'lun yunbiu. Ai fa'lun yadullu ala ta'zimil mun'im iaitu perbuatan uh, perbuatan yang menunjuk atas memuliakan si mun'im, memuliakan si pemberi nikmat. Sekira-kira dia tu memberi nikmat ke atas yang memuji ataupun orang lain. Sama ada perbuatan tu perbuatan hati ataupun perbuatan lisan ataupun daripada jawarih. Daripada jawarih. Jadi ada tiga lah. Perbuatan tu dia umum. Sama ada perbuatan hati dia ataupun perbuatan lisan ataupun jawarih. Dia punya anggota dia. Ini perbuatan-perbuatan yang menunjukkan atas memuliakan si pemberi si pemberi nikmat. Alal mu'in. Anta'zi yunbi'u anta'zi mil mun'im min haitsu kaunuhu muniman alal hamid aw ghairihi contohnya wa masalah sayna muhammad azimi bagi ana satu uh, satu nikmatlah satu benda dia bagi kat ana hadiah jadi ana pun apa terima kasih kepada dia ana puji dia dengan perkataan ataupun dengan perbuatan jadi dia merupakan satu perbuatan yang yunbi yunbi an ta'zim al munim ataupun terkadang Azimi tak bagi dekat anak. Azimi bagi dekat anak-anak. Jadi disebabkan dia bagi dekat anak-anak tu jadi anak pun berterima kasih anak buat satu perbuatan ataupun dengan perkataan anak, anak ucapkan terima kasih, maknanya anak ucapkan perkara-perkara yang menunjukkan anak memuliakan Azimi. Jadi sama ada perbuatan tersebut, tindakan tersebut menunjukkan atas ta'zimil mun'im sama ada dia tu jadi kerana Mun'im tersebut dia bagi nikmat kepada si pemuji. Ataupun dia bagi nikmat kepada selain daripada yang memuji. Ni faham tak? Tak payah. Tak syaratlah orang yang kita sebut Al-Hamid tu. Yang memuji tu. Tak syarat dia yang dapat nikmat. Boleh jadi orang lain yang dapat nikmat. Orang lain dapat nikmat tapi Ana yang... Ana yang puji. Ana Hamid. Sebab tu dia sebut... Min haisu kaunuhu mun'iman alal Hamid atau ghairihi. Baik. Kemudian hukum puji ada empat. Hukum puji ada ada empat. Terkadang puji itu wajib seperti dalam khutbah. Seperti dalam khutbah Jumaat sebab alhamdu tu min arkanil min arkanil khutbah. Terkadang haram dan terkadang uh, apa ni sunat dan terkadang makruh tidak ada harus bahasa asal hukum dia sunat jadi hukum puji dia kata al wujub kama khif fi khutbatil jumuah wal hurmah indal wuku bil maksiyah farahan biha dia jatuh dalam maksiat lepas tu dia sebut, alhamdulillah hari ni aku dapat berzina sentuh <tip> ha, dah cuba lama dah tapi hari ni baru dapat jadi dia gembira dengan sebab maksiat yang dilakukan jadi hukum dia haram puji tersebut. Dah lazina tu satu dosa, dia puji pula. Dia dia sebut alhamdulillah, mana dia memuji pula, seronok pula disebabkan apa ni perbuatan tersebut. Itu satu dosa pula. Wan nadbu fi kulli hal. Sunat pada tiap-tiap hal lah. Ah. Kama fi ta'lifil kutub annafiah wal karahah kal hamdi fil amakin al mustakdarah kal mazbalah wa mahalli qada'il hajah. Ah dan makruh seperti memuji pada tempat-tempat yang kotor dan seperti mazbalah tempat buang sampah dan juga tempat kodok hajat ha, dalam kodok hajat tentu juga nak puji <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. bas <laughs> kodok lu hajat keluar nanti ha, puji itu bukan mahal lu zikir bukan tempat ber tempat berzikir <coughs> dalam hati ya Bismillah. Rabbil Alamin, iaitu Tuhan sekalian alam pun kita kata pemilik sekalian alam min ma'ani rob al malik daripada makna makna rob al al malik jadi dia banyak makna takriban 16 ke 17 dalam al manhalul warif ada sebutlah ada baik itu baik itu disebut juga oleh al bayjuri dalam ah ketika mensyarahkan wa masalah sayna dalam jawharah tauhid ambil ambil buang ada ni Tunggah hantar. <coughs> Rabbil Alamin kita ambil satu makna sini Malik Ail Malik Malikil Alamin iaitu pemilik sekalian alam. Al alam masih wallah. Apa selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala disebut sebagai alam. Wa asyhadu alla ilaha illallah wahdah la syarikalah. Dan aku bersaksi yakni aku atayaqan ataupun a'lam wa a'tarif dan aku mengaku bahwasanya tidak ada tuhan selain Allah Subhanahu Wa Taala illallah wahdah kecuali Allah ja la syarikalah tidak ada apa ni tidak ada sekutu baginya wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dan aku bersaksi aku mengaku aku yakin dan aku mengaku bahasanya tidak ada bahasanya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu hamba-nya dan juga pesuruhnya rasulnya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam selawat dan salam Allah Taala ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga ke atas ahli keluarga Nabi dan juga atas sahabat-sahabat Nabi. Jadi selawat apa ni in kana minallahi as-salah in kana minallah wa rahmah in kana minal malaikah apa ni fastighfar in kana minal adamiyyin fatadruun wa doa. Jadi kalau as-salah jika datang daripada Allah Subhanahu wa taala maksudnya doa. Eh. Eh. Nin. Setel. This one not mai dia tu. we <coughs> Ahaha Baik. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jadi di sini, kalau dalam kitab dia akan, antara benda yang penting lah, penting untuk antum uh, faham dan juga hafal. Antaranya adalah ta'rif, uh, ta'rif uh, Nabi dan juga ta'rif Rasul. Apa ta'rif Nabi dan juga apa ta'rif dan takrif rasul. Jadi antara takrif yang masyhur disebut dalam ni insanun hurrun dzakarun salimun an munaffirin taban wa anda dana ati abin wa khana ummin uhya ilahi bi wa umira bi tablighihi. Ini takrif rasul. Setengahnya ringkas dia kata insanun hurrun dzakarun insan keluar terkeluar jin. Hurrun terkeluar apa ni hamba. Zakarun laki-laki terkeluar perempuan salimun an munafirin tabaan maknanya dia selamat sejahtera daripada perkara-perkara yang menyebabkan orang lari daripada dia ha patu uhiya ilaihi setengahnya tak, tak datangkan wa andana ati abin wa khana ummin di terus kepada uhiya ilaihi bi diwahyukan kepada dia dengan apa ni syariat wa umira bitabliqihi dan di di apa ni disuruh diperintahkan untuk menyampaikannya adapun takrif nabi sama macam takrif tadi semua walam mi'umar bitablihi beza di belakang tu maknanya nabi disuruh rasul disuruh menyampai nabi tidak disuruh tidak disuruh menyampai ada takrif yang lain bahawasanya nabi itu uh, diutuskan untuk mentajdidkan syariat yang sebelum nabi dia diutuskan untuk uh, mentajdidkan syariat yang sebelum adapun rasul didatang dengan syariat baru. Ada pun rasul di di apa ni diwahyukan kepada dia dengan syariat yang yang baru. Baik. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa wa salam, uh, selawat dan salam juga atas ahli keluarga Nabi. Jadi ahli keluarga Nabi uh, sebelum ni pun kita dah bahagikan kepada tiga makam Ada makam Muzakah Iaitu Bani Hashim dan Bani Muttalib Dan ada makam apa ni al-madhi iaitu kullu mu'akullu taqiyyin iaitu orang yang bertakwa dan ada maqamul maqamul doa iaitu kullu mu'minin walau asyan iaitu tiap-tiap orang mukmin walaupun orang mukmin itu orang yang berdosa wasahbihi dan apa ni sahabat-sahabatnya iaitu man apa ni man jitama'a apa tahun man jitama'a bihi mukminan man jitama'a mukminan bihi sallallahu alaihi wasallam ba'da nubuwwatihi uh, wa mata alal islam itu orang yang ataupun dalam takrih lain man laki yan nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata alal islam iaitu orang yang bertemu dengan nabi sallallahu alaihi wasallam selepas nubuwah dia dia dilantik jadi nabi dan dia bertemu dengan nabi uh, dan dia beriman dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dia beriman dengan nabi dan dia mati dalam islam itu dipanggil sebagai sahabat Adapun dia bertemu Nabi tapi tak beriman dengan Nabi. Itu tak dikira, tak dikira sebagai sahabat. Sebab Abu Jahal pun jumpa Nabi. Ha? Abu Lahab pun jumpa, jumpa Nabi. Tapi tidak dikira sebagai sahabat. Dia tak termasuk dalam tak termasuk dalam ta'rif. Dia tak termasuk dalam ta'rif. Ada yang soleh jumpa Nabi dan ada yang yang toleh. Bezanya pandangan masing-masing. Yang ini dia pandang Nabi SAW sebagai seorang Rasul. sebagai seorang Rasul, sebagai seorang Nabi. Dia mentakzimkan Nabi. Tapi beza Abu Jahal, apa ni, Abu Jahal, apa dia satu lagi? Abu Lahab. Dia bukan pandang sebagai seorang, sebagai orang Nabi. Dia tak pandang sebagai seorang Nabi. Bahkan musuh dia. Jadi dia tak dapat manfaat daripada suhbah dia berada di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan daripada pandangan dia memandang Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeza dengan sahabat-sahabat sahabat-sahabat Nabi macam kita lah kadang-kadang ayah kita ni ulama tapi kita tak dapat istifadah banyak pun pada ayah daripada ayah kita sendiri Hatta itu pun balik daripada nak ke Matar itu sebelum balik daripada Saudi itu naik kereta orang tu daripada siapa Eritrea. Dan dia kira baik sangatlah kenal sangat rapat dengan yang baru meninggal itu. Nama dia apa? Syekh apa? Dia banyak dia apa ni dia meninggal kat Mekah itu. Ada gambar dia letak bunga bunga raihan ke apa? Pokok raihan tak atas kepala dia tu. Dia ada kan kitab. Anta beli tak kitab dia itu kan. Nama apa tu? Amin lah. Al-Harari belakang tu. Ha, dalam tiga bulan lepas ke? Ha, Amin ingat ke dua bulan lepas. Ha, jadi kira dia baik lah. Eh. Baik. Maksudnya daripada akorib dia. Tapi dia cakap macam tu lah. Dia kata orang duduk dekat ni biasanya. Dia kata kita ni sebab kita duduk dengan dia. Ha, tapi. Jadi kita tak ambil manfaat banyak pada dia. Sebab kita ni tak pandang sebab tu dululah. Ha, Semua ni mungkin dia sedar Ha, sebab tu macam tu lah dulu-dulu kecil-kecil pun ha, dia mengaji ha, mengaji dengan apa ni maknanya masih jiwa nak bermain tu ada lagi. Ha, jadi kurang ehtimam. Tapi sekarang ni bila dah dia jadi driver, dia jadi ha, buat teksi, ha, jadi dia mula sedap lah. Dia di mula kadang malah nak fikir balik. Jadi dia rasa sedih. Dia rasa sedih. Dia nak fikir balik zaman-zaman dulu. Rasa ruginya dulu tak mengaji. Maknanya kurang ngaji mengaji juga tapi tak Tengok, tetap betul-betul lah. Ha, tetap betul-betul mengaji. Ha, mereka yang tu dah dah duduk dekat kan. Ada orang mai, orang mai, mai ziarah dia, cium dia dan sebagainya, takzimkan dia kita kat rumah biasa kan? sebab kita dah selalu dengan dia. Jadi pandangan dia kadang-kadang pandangan dia dia ni pak cik aku. Pandangan dia ah dia ni kawan aku, pandangan dia dia ni biasa-biasa aja. Ha, macam kadang kita duduk dengan orang dekat, kita duduk dengan ulama ulama tu duduk serumah dengan kita ataupun ulama tu duduk dekat dengan kita kita memang selalu duduk hari nampak dia jumpa kat masjid jumpa kat surau jadi kita kurang ambil manfaat daripada dia tapi orang jauh mai orang jauh mai ambil manfaat daripada dia sebab pandangan tu tak sama orang ni pandangan dia dia ni ulama tapi kadang-kadang isteri dia dia pandangan ni suami aku anak-anak pandang ini ayah aku dia tak pandang ni sebagai ayah dan ni sebagai ulama Begitu juga isteri dia tak pandang tu sebagai suami dia tu sebagai ulama. Jadi takzim dia berbeza daripada takzim orang lain. Dia pandangan tu berbeza. Ghalibnya macam tu lah. Ghalibnya bila duduk dekat. Kecuali man rahimahullah. Dia duduk dengan ulama. Dan dia ambil manfaat betul-betul dengan ulama. Dia ambil orang yang ada ilmu. Dia ambil manfaat. Semua dia ambil manfaat. <tuh> Allah SWT. Allah SWT. Uh, wa ala alihi wasahbihi wasallam sahabat-sahabat nabi yang kita sebut tadi jadi sekadar ringkas saja tu uh, dan uh, masuk tas, apa ni assalam dengan mana at-tahiyyah uh, dan ada yang mentakrihkan dengan mana al-aman wa ba'du dan kemudian daripada itu ba'du yang satu kalimatun yuktabiha uh, lil intiqal min uslubin ila akhar itu satu kalimah yang dilafazkan yang dituturkan untuk berpindah daripada satu uslub kepada uslub yang lain uh, tadi basmalah alhamdulillah apa ni selawat dan salam sekarang ni mula nak masuk dah kepada maksud tapi dia nak terangkan dulu tentang sedikit sebanyak tentang kitab ni kata dia wa adapun kemudian daripada itu kemudian daripada basmalah kemudian daripada hamdalah kemudian daripada selawat dan salam fahadha maka ini ni adalah mukhtasar ini yakni al muallaf iaitu apa yang nak ditulis ni jadi ulama kata kalau karangan dia ni kalau karangan dia ni kalau dia punya mukaddimah ni disebut ditulis selepas siapnya kitab ni dia punya karangan ni dah siap baru dia tulis maka fahaza isyarat kepada hissi isyarat kepada benda ada kalau tak tulis lagi maknanya dia tulis mukaddimah dulu lepas dia tulis mukaddimah baru dia nak tulis kitab baru nak buat karangan dia ni Maka hadha tu isyarat kepada maknawi. Apa yang ada pada zihin dia. Fahadha maka ini, ini karangan aku ni. Karangan yang duduk dalam apa yang dia duduk niat nak tulis. Duduk dalam pala otak dia ni. Ha. Sebab tu dalam ni dia sebut. Fahadha syarah dia sebut. Ay al muallaf al hadir fi zihin. Jadi ini karangan ni, karangan yang ada dalam zihin aku yang aku nak tulis ni merupakan satu mukhtasar satu ringkasan. Apa ada ringkasan? Ma qalla lafzuhu sawa'un kasura ma'nahu awla. Ma qalla lafzuhu apa yang sedikit lafaz dia sama ada makna dia tu banyak ataupun sedikit. Cuma yang ghalibnya biasa orang tak rihkan mukhtasar ni dengan ma qalla lafzuhu wa kasura ma'nah. Yaitu apa yang dia punya lafaz dia sedikit tapi makna dia banyak. Itu biasa ditakrihkan ditakrihkan kalimah mukhtasar. Cuma kata Asy-Syeikh Ibnu Qasim Al-Ubadi. Uh, dia kata baqiya dekat dalam bawah tu ada dalam Al-Bayan wa Ta'rif. Dia kata wa baqiya ala hadha ta'rif qismun akhar mawjudun qata'an lam yadkhul fit tarif Biasanya orang ta'rifkan al-mukhtasar dengan maqalla lafzuhu wa kasurah makna. Lafaz sedikit tapi makna dia banyak. Lafaz sedikit tapi maknanya banyak. Okey. Dia kata dalam takrif ni ada satu lagi kisim. Ada satu lagi kisim, satu lagi bahagian dia tak termasuk dalam takrif ni. Apa dia? Ma qalla lafzuhu wa kasur wa apa ni wa qalla maknahu lafaz sedikit makna pun sedikit bila kita takrifkan mukhtasar dengan apa yang sedikit lafaz dan makna dia banyak maka tidak termasuklah apa yang sedikit lafaz makna dia pun sedikit tak termasuk dalam takrif ni lepas tu dia kata ada satu lagi kisim satu lagi bahagian iaitu dia mukhtasar juga sebab ma qala lafzuhu kan mukhtasar tapi cuma makna dia sedikit kalau kita takrifkan dengan takrif ni maka kisim tersebut bahagian tersebut tak termasuk dalam takrif jadi dia dia sebut <coughs> dia kata fal wajhu tafsirul mukhtasar bima yashmaluhu. Jadi sekarang ni dia dapat datang takrif, yang takrif dia merangkumi ma qalla lafzuhu wa qalla ma'nah. Disebut apa? Ma qalla, jadi dia datang kata takrif ma qalla lafzuhu sawa'un kasura ma'nahu aula. Sama ada makna dia tu sedikit ataupun banyak disebut juga mukhtasar. مُخْ, Jadi ini mukh mukhtasar. Nah, kita sebut ringkasanlah bahasa kita. Wa hadza mukhtasarun fi ma la budda li kulli muslimin min ma'rifatihi aw ma'rifati mislih. Ini mukhtasar pada apa yang tidak dapat tidak bagi tiap-tiap muslim iaitu laki-laki dan termasuk juga perempuan min ma'rifatihi min ma'rifatihi wa ma'rifati mislih daripada ma'rifahnya mengetahuinya dan ma'rifah ataupun mengetahui seumpamanya ini tawaduknya mualif rahimahullah bukan dia kata mesti nak mengaji kitab dia tak sama ada mengaji kitab dia ataupun seumpamanya sebab apa yang dia nak sebut dalam ni fardu ain apa yang nak disebut dalam ni mala budal muslimin min ma'rifatih. tak dapat tidak jadi antara fardu ain apa dia tauhid fikah dan juga tasawuf ataupun ilmu akhlak ataupun ilmu ilmu ihsan <tuh> tu dia sebut fi ma la budda likulli muslimin min ma'rifati au ma'rifati mislih min furudit taharah. Apa dia ma la budda tu? Apa dia yang tak dapat tidak tu? Min furudit taharati was wa ghairiha daripada fardu fardu taharah, fardu fardu bersuci dan juga wassalah dan juga fardu fardu, fardu, fardu solah dan juga seumpam dan selain daripada kedua-duanya. Dan selain daripada kedua-duanya. Jadi ilmu yang wajib kita tahu untuk mengesahkan ibadat kita, untuk mengesahkan apa ni nikah kahwin, untuk uh, muamalat dan juga ibadat, maka ilmu tu fardu ain. Maka tafakkuh ataupun ta'allum ilmu tersebut hukum dia fardu ain. Adapun lebih daripada kadar tersebut, maka hukum dia fardu kifayah. Lebih daripada kadar tersebut sampai kepada darajat fatwa, maka hukum dia fardu kifayah lebih daripada kadar tu mandu lebih lagi daripada darajah fatwa tu itu hukum dia man mandu. <coughs> jadi at terkadang fardu ain at Terkadang wajib dia wajib Aini Ataupun tulis fardu Ain Terkadang wajib Kifai Ataupun terkadang man Mandu Di At-Tafakuh terkadang hukum dia Wajib Aini Terkadang wajib kifai Terkadang man Mandu Wajib aini apa ya, dia? Ya? Tafakuh pada apa? pada apa? Ma tatawakafu alaihi sehati al-ibadah wal-munakahah wal-mu'amalah. kadar yang nak sahkan kita punya ibadat solat kita puasa kita zakat bagi orang yang ada duit haji bagi orang yang mampu kemudian kita punya wudu bersihkan najis kadar untuk sahkan perkara tersebut hukum dia fardu ain tafaqquh mengaji kita ilmu tersebut hukum dia fardu ain begitu juga kadar yang nak mengesahkan kita punya muamalah bagi mereka yang nak buat muamalah bagi mereka yang nak masuk ke dalam urusan jual beli maka wajib dia mengaji bab baik wajib dia mengaji bab muamalah buat muamalah banyak tajuk bukan semua bukan semua jadi yang nak nak mengaji bab muamalat apa bab muamalat dia ada bab-bab dia dia nak masuk tentang satu-satu bab tu maka dia kena mengaji bab tersebut sekadar nak mengesah bukan wajib dia tahu masail-masail semua masail yang ada dalam bab tu kadar nak sahkan muamalat tersebut. Begitu juga nikah kahwin. <coughs> Jadi ni wajib Ini, Ma tatawaqafu alaihi sihatul ibadah wal muamalah wal wal munakahah. Adapun wajib kifai ما زاد على ما تتوقف عليه صحة العبادة والمعاملة والمناكهة إلى بلوغ درجة الفتوى بسم الله Adapun wajib kifai iaitu apa yang lebih daripada kadar ni. Ini wajib aini. Berarti wajib kifai. Ini wajib kifai ataupun kita sebut fardu kifayah iaitu kadar yang lebih daripada kadar wajib aini. Sana ada kadar yang nak mengesahkan ibadat-ibadat kita, nak mengesahkan muamalat, nak mengesahkan munakahat. Ini lebih daripada kadar tersebut sampailah kepada darajah fatwa, maka hukum dia wajib kifai. Adapun manduk mazada ala darajatil fatwa. Jadi lebih daripada kadar tu maka hukum dia man? manduk. Dia nak mengaji lagi dia nak jadi mujtahid. Dia tak mau taklik taklid lah. Ha, dia nak jadi mufti hak sendiri dia nak mengaji dia nak buat kaedah sendiri ke apa ke silakan ha, tak ada awak nak halang ha. jadi ni hukum ha, tafaqquh jadi kena ah ha, kita ni bab solat ni macam mana jangan duk kira hak kecil jangan kita memada dengan apa yang kita buat waktu kecil dulu ha, sebab boleh tadi kefahaman kita pada waktu tu akal kita waktu tu cetek kadang-kadang faham kita bagi suatu masalah tu silap jadi waktu ni kita nak tasahihkan balik. Tasahihkan kefahaman-kefahaman yang kita mengaji tu. Ha, jadi kita mengaji satu uh, kitab uh, untuk kita tengok betul tak ibadat yang kita buat selama ni. Muamalat, munakahat tu yang bagi nak kahwin lah. Ha. yang angguk nak kahwin. Semua nak kahwin lah. Kan? Tak mau kahwin masalah. <laughs> Bismillah. Hmm. Ya. Jadi nak bagi lepas yang ni ya. Nak bagi lepas yang ni. Jadi apa yang kita mengaji ni sebelum ni kita dah sebut dah merupakan 1/4 daripada daripada fiqah. Yang mana kita sebut <coughs> kita letak kita buat bulatan bagi empat ada ibadah munakahah muamalah ataupun al jinayah ataupun dikenali juga dengan sekarang ni ahwal syakhsiyah ataupun fikhul usrah samalah benda sama iaitu munah munakahah jadi yang kita mengaji dalam kitab ni ibadat satu perempat dan sedikit daripada muamalat ada nanti datang bab baik uh, masuk bab jual beli lepas tu masuk bab riba lepas tu bab khiyar sampai itu aja jadi yang kita nak mengaji ni satu perempat dan sedikit daripada muamalat jadi banyak lagi yang kita tak mengaji, munakah kita belum mengaji, jinayah pun kita belum, kita belum mengaji. Jadi mengajilah. mengaji. Kita nak kenal agama ni, agama kita ni. Kita sebut din, kita bagi gambar tiga iaitu Islam, iman dan juga ihsan. Jadi kat Islam tu saja pecah Islam tu pecah. Ibadat ni, munakah, mu'amalat, munakah, jinayah. Dekat ibadat tu saja ada solat lepas tu ada siam, ada zakah, Lepas tu ada haj Tapi sebelum tu dimulai dengan taharah. ha, Dimulai dengan bak Toharah Jadi waktu ni lah nak mengaji ha, Waktu ni lah kita nak Nak mengaji ha, Ain Lepas tu dalam kata Sahibuzubat. Zubat Fafarduhu ilmu sifatil fardi Ma ilmi ma yahtajuhul muaddi Fafarduhu Sebelum tu dia sebut tentang ilmu wal ilmu asna sairil a'mali ilmu tu asna ai arfa setinggi-tinggi dia lebih dia yang paling tinggi ke daripada sel, sekalian amal sehingga kan disebut apa ni uh, talabul ilmi tu lebih afdal daripada solat nafilah talabul ilmi afdal min solati nafilah nak silap ni Muhammad uh, apa ni rahimahullah uh, menuntut ilmu lebih baik uh, lebih afdal daripada solat nafilah sebab ilmu sama ada fardu ain ataupun fardu kifayah sama ada fardu ain ataupun fardu kifayah jadi dia masih lagi dalam fard. itu kelebihan dia itu disebut apa ni al ilmu asna sairil a'mali wa dalilul khairi wal ifdali jadi ilmu tu dalil dia lah petunjuk kepada kebaikan tunjuk kepada apa ni kebaikan ukhrawi dan juga ifdal wa huwa dalilul khairi wal ifdali Lepas dia sebut tentang fardu. Fardu ada, fardu ain ada fardu kifayah. Ini dia sebut tentang fardu ain dia kata fa farduhu ilmu sifatil fardi ma ilmi ma yahtajuhu almuaddi. Jadi ilmu yang fardu ain tu fa farduhu ilmu sifatil fardi. Ilmu sifatil fardi tu itu Allah Taala. Itu tauhid. Merujuk kepada tauhid. Fa farduhu ilmu sifatil fardi ma ilmi ma yahtajuhu almuaddi. Serta ilmu-ilmu yang berhajat kepada orang mukallaf untuk ditunaikan dia. Apa dia? katuhri wassiyami ma'al mimma yahtajuhul mu'addi min fardidinillahi fiddawami maknanya ilmu yang seorang mukallaf tu berhajat sentiasa taharah sentiasa tak lah. setiap hari dia buat dia perlu berwuduk dia nak bersihkan najis dia nak solat setiap hari benda tu ber, berulang-ulang jadi benda tu masuk dalam fardu, fardu ain. katuhri wassalati wassiyami wal bai'il muhtajil wal baik dan juga ilmu baik jual beli. Ilmu jual beli bagi orang yang berhajat untuk tabayuk, untuk berjual beli. Ma'al uh, apa dia sebut lepas tu? Ha. Uh, Ka tuhri was siyami wal bai'i lil muhtaji lit tabayui wa zahiril ahkami min sana'i. Dan juga hukum-hukum yang zahir daripada pekerjaan-pekerjaan. Jadi orang yang Abu Muhammad, orang yang nak buat roti, Orang yang nak buat binaan ke apa semua ke pekerjaan-pekerjaan tu jadi ada hukum-hukum dia apa yang dia boleh buat apa yang tak boleh apa yang dia tak boleh buat. Nanti buka. buka. Jadi yang pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu fiqh, lepas tu disebut wa ilmu da'in lil qulubi mufsidi. Wa ilmu da'in lil qulubi mufsidi dan juga ilmu tentang penyakit-penyakit yang merosakkan hati. Itu merujuk kepada ilmu tasawuf ilmu akhlak ataupun ilmu ihsan kal ujbi wal kibri wa hasadi seperti ujub seperti kibir dan juga hasad maknanya ilmu tentang penyakit-penyakit hati ha, jadi sebab kita tak tahu penyakit hati kita ni dia datang macam-macam lintasan tu banyak jadi sekarang ni kita nak tahu lintasan tu nama dia kibir ke nama dia hasad ke nama dia ujub ke nama dia hubul jah ke nama dia huburi riasah ke jadi kita tak tahu Makanya dengan mengaji ilmu ni kita tahu Maknanya tadi kita duduk dengan sahabat-sahabat tadi, lepas tu kita rasa macam kita ni lebih bagus daripada dia. Ataupun kita nampak dia ada nikmat, kita rasa macam benci nikmat tu ada pada dia. Kita nak nikmat tu hilang. Baik, perasaan macam tu dinamakan apa? Jadi kita nak tahu tu mengaji ilmu tasawuf. Dalam tu ada ada tentang takrif-takrif -ta setiap penyakit-penyakit itu. Oh ni penyakit ni nama dia macam ni, penyakit ni nama macam ni. Jadi kita mengaji. Lepas tu baru nak ilaj. Kita nak rawat penyakit hati itu. Nanti antara masuk dalam fardu ain. Itu disebut wa ghairu hadza min al ahkami fardu kifayatin ala al anami. Selain daripada yang disebut ni daripada hukum hakam, hukum dia fardu fardu kifayah atas manusia. Baik. Betul disebut sini kata musannif rahimahullah fa hadza mukhtasun fi ma la budda li kulli muslimin min ma'rifatihi aw ma'rifati mislih. Tak syarat nak baca kitab ni kitab lain pun tak apa yang penting seumpama yang dalam kitab ni min furudith taharati wassalati wa ghairiha wa ghairihi ma taallumuhu wa ta'limuhu maka wajib mempelajari dia dan mengajarkan dia wajib mempelajari dia dan mengajarkan dia mimman min dengan mana ila dan mengajarkan ila man yahtaju ilaih kepada orang yang berhajat kepadanya jadi orang yang berhajat kepada ilmu ni maka wajib kita mengajarkan dia minar rijali wan nisa'i wasighari wal kibari wal abi wal ahrar semua tak semua masuk semua termasuk laki-laki perempuan budak kecil orang besar hamba dan juga orang yang merdeka wajib dia mengaji ilmu ilmu ni baik bab taharah Siapa nak membeli, nak makan, kah, nak minum, sila. Boleh, boleh beli. Mereka baru pang top up tadi. Penuh lah tu. InsyaAllah sepenuh dengan kerajaan baru, harga pun baru. Jadi nak beli ke apa, boleh lah. Tolong promote. Kalau tak dapat, saya tak tahu. Nuratan. <tuharuh> Jadi, At-Taharah. Baik, bab taharah. Jadi seperti yang kita sebut sebelum ni, wa masallah sayyidina Muhammad dalam kita ibadat yang kita akan bincangkan solat, kemudian zakat, puasa dan juga hajj, haji. Tapi al-muallifun maknanya pengarang-pengarang kitab bila dia nak mulakan uh, kitab dia tak mulakan terus kepada bab solat tapi dia akan mulakan dulu dengan bab taharah sebab apa kita sebut Sebab taharah ni miftah miftahus solah at-tuhur jadi kunci solat adalah at-tuhur jadi kita nak sah solat berhajat kepada taharah maka musannif rahimahullah apa ni uh, para-para muallif dia akan mulakan kitab dengan bab dengan dengan bab taharah bab bersuci baik apa makna taharah makna taharah pada lugah adalah an nazafah makruf kan makna an nazafah maknanya suci bersih adapun pada syarak ini salah satu takrif takrif Imam An-Nawawi rahimahullah Imam Nawawi mentakrifkan apa ni at-taharah pada lugh, pada syarak dengan raf'u hadasin wa izalatu najasin puan, wa izalatu najasin aw ma fi ma'nahuma aw ala suratihimah taharah pada syarak dengan mana mengangkat hadas atau meng, dan mengangkat hadas dan menghilangkan najis mengangkat hadas dan menghilangkan najis itu dinamakan taharah Oh, dekat sini. Rafu hadasin au izalatu najasin. Rafu al-hadas baik hadas ada hadas kecil ada hadas besar. Hadas kecil ma'aujab wudu', hadas besar ma'aujab al-ghusla. Baik, kalau orang tu berhadas kecil macam mana dia nak apa ni nak hilang daripada hadas tersebut? Wudu'. Kalau orang tu dalam hadas besar, cara dia dengan nak bersih diri dia dengan al-ghusl, mandi. Lah dengan al-ghusl. Baik. Kalau seseorang tu ada najis atau izalatun najas Allah sallallahu al-wudu al-ghusl ataupun menghilangkan menghilangkan najis itu dengan basuh najis lah. Baik. Jadi raf'u hadasin iaitu isyarat kepada wudhu. dan juga isyarat kepada ghusl. Sebab hadas terkadang hadas kecil, terkadang hadas besar. Cara menghilangkan hadas kecil dengan berwudhu, menghilangkan hadas besar dengan mandi ataupun izalatu najas. Izalatu najas, pakaian kita kena najis, badan kita kena najis. Jadi nak semahyang tidak sah dengan ada najis. Jadi dengan dihilangkan najis tersebut. Au ma fi ma'nahuma ataupun apa pada makna mengangkat hadas atau pada makna menghilangkan najis. Ini syarat kepada apa? Ini syarat kepada apa pada makna mengangkat hadas tayamum. Ma fi makna rafil hadas tayamum. Sebab tayamum pada makna mengangkat pada makna mengangkat hadas. Sebab tayamum dia mengharuskan seseorang tu untuk solat. Baik, kita kata seorang ni tak ada air nak mengangkat hadas. Dia apa ni muhdis hadasan asghar. Lepas tu dia nak berwuduk, air tak ada. Macam mana dia ber, macam mana dia nak bersuci, macam mana dia nak solat dengan tayamum. Baik. Jadi dengan sebab dia tayamum, boleh tak dia solat? Solat. Maka dia pada makna mengangkat pada mengang, makna mengangkat hadas. Walaupun sebenarnya dia tidak mengangkat hadas. Dia tidak mengangkat hadas tapi dia mengangkat manik. Kalau dia tak tayamum, maka manik tu masih ada. Boleh faham kan? Adapun ma fi makna izalati najas ...alistinjak bil hajar. Apa pada makna menghilangkan najis iaitu istinja dengan dengan batu. Kemudian ada satu lagi au ala surati apa dia tu? Au ala surati hima ataupun apa yang di atas rupa mengangkat hadas dan rupa menghilangkan najis. Di okay, sini isyarat kepada apa? Di sini isyarat kepada Apa dia rupa mengangkat hadas? Sekarang ni ada rupa mengangkat hadas Ada rupa menghilangkan Najis Ini isyarat kepada apa? Ambil yang pertama dulu Surah mengangkat hadas Iaitu Al-Arsal Al Al-Masnunah Mandi mandi sunat. Mandi mandi sunat dia pada rupa mengangkat hadas, hadas besar. Kemudian al-ghuslah as-thaniyah wa-thalisah. Fil wudu'. Basuhan yang kedua dan juga yang ketiga. Basuhan yang pertama, basuhan wajib. Itu basuhan yang mengangkat hadas. Selepas sempurna basuhan yang pertama, kita basuh kali kedua. Itu basuhan yang kedua. Tapi dengan syarat, satu tangan kita ni semuanya dah sempurna dah. Sempurna dah, kena air semua dah. Kalau lah basuhan pertama tadi ada sikit bahagian ni tak kena air. Lepas tu kita ambil kali kedua, kita basuh tempat tak kena air tu, itu dikira basuhan yang pertama lagi. Dia faham kan? Kita basuh tangan, ada sebahagian kawasan tak kena air lagi. Lepas tu kita ambil basuhan kali kedua, kita sempurnakan tempat yang tak kena air tadi. Maka yang kedua tu dikira yang pertama. Sebab dia menyempurnakan basuhan yang pertama tadi. Lepas tu barulah dikira basuhan yang kedua. Lepas tu baru dikira basuhan yang kedua dan basuhan yang ketiga. Jadi basuhan yang kedua dan ketiga ni dia mengangkat hadas tak? Dia tak mengangkat hadas tapi dia ala surati rafil hadas. Dia atas rupa mengangkat adah tapi dia tak mengangkat adah pun. <coughs> Fil wudu. Kemudian wal wudu al mujaddad. Wudu yang diperbaharukan. Jadi seseorang yang wudu dia tu dia dah gunakan untuk solat fardu ataupun solat sunat ataupun solat ataupun nafal naflun mutlak solat sunat mutlak solat sunat yang bersebab ataupun solat sunat mutlak bila dia dah guna kan disunatkan untuk berwuduk disunatkan untuk ber berwuduk ini uh, ala surah rafil hadas ini ma ala surah ma ala surati rafil hadas Adapun apa yang di atas rupa menghilangkan najis iaitu basuhan yang kedua dan basuhan yang ketiga pada ketika menghilangkan najis. Al-ghuslah as-saniyah was-salisah fi izalati an-najasah. sebab disunat apa ini, nak bersihkan najis cukup dengan basuh sekali tapi kalau tapi disunatkan untuk kita basuh tiga kali jadi kali kedua dan kali ketiga tu ala surati izalati najas dia di atas rupa menghilangkan najis Jadi untuk menghilangkan najis cukup dengan sekali basuhan. Tapi afdalnya sunatnya dengan tiga kali dengan tiga tiga kali basuhan. Jadi yang awal tu basuhan untuk menghilangkan najis tu. Yang kedua dan ketiga tu su, sunat. Wa ma siwa zaini fardan yughsalu. Kata sahibu Zubat, wa ma siwa hadaini. Apa yang selain daripada najis babi dan anjing fa <tul> <tul> dan yughsalu sekali ya basuh walhattu wattaslisu fihi afdalu adapun kita basuh gonyah dan juga basuh tiga kali itu afdal <coughs> Kemudian sallallahu alaihi wa sallam Muhammad. Orang yang nak solat dalam keadaan berhadas hadas kecil maka bagaimana dia nak bersuci dengan ber dengan berwuduk dengan berwuduk okay. baik kalau dia dalam keadaan hadas besar dia bersuci dengan mandi usul Air tak ada untuk mandi, air tak ada untuk berwuduk. Bagaimana cara dia? tayamum Tiga. Kemudian dia tak ada tak ada air. Bukan tak ada air. Kemudian kata badan ni kena najis. Contohnya dia nya wuduk dah ada dah, apa ni? Wuduk dah ada ataupun dia bukan dalam keadaan usul tapi dia punya pakaian dia kena najis. Ha, pakaian dia kena najis. Uh, Jadi mana nak hilangkan najis tu dengan izalatu an najasah. Tulis balik keempat-empat ni yang disebut sebagai maqasid al-taharah. Al-wudu, al-ghusl, kemudian at-tayammum. Begitu. Izalatu an najasah. Jadi keempat-empat ni dinamakan sebagai Makosid at taharah Makosid at taharah Baik Nak uduk dengan apa? Nak uduk dengan? Air Apa alat untuk kita berhuduk? Air Almak Alat Al untuk mandi? Air juga Alat untuk tayamum? Turak Alat untuk menghilangkan najis Air Mana dia? Air juga Ataupun terkadang turak Itu pada Najasah mughalazah Kita perlukan turak Al-ma' at turak Ataupun terkadang izah najasah Terkadang kita guna air Terkadang guna juga turak Untuk, mughal, untuk najasah mughalazah Dan terkadang hajar Aja al istinja Yang satu lagi okay? Tabiq Sama Keempat-empat ni dinamakan Wasail at taharah Keempat-empat ni dinamakan Wasail at taharah Jadi kita ada maka Sidu Toharah Apa yang dituju kepada dia Untuk dapatkan Al-Taharah terdapatkan tarah sama ada dengan sama ada dengan wuduk ataupun dengan rusul ataupun dengan tayammum ataupun dengan izalatu an najasah tadi hak kita mengaji rafu hadas atau izalatu khabas Ini yang disebut sebagai at taharah jadi inilah yang menjadi maqasid at taharah dan nak sampai kepada maqasid ni mesti ada wasail wasail dia sama ada air ataupun turak ataupun hajarul istinja sebab istinja boleh dengan air boleh dengan batu dengan air maklum ataupun dengan batu ada syarat-syarat dia atau ataupun dengan apa ni ber apa tu sama ha jadi ini dinamakan wasail at-taharah dan di sana ada wasailul wasail wasail al-wasail wasilah untuk dapatkan wasilah iaitu al awani dan istihad Nak dapatkan air mesti berada dalam bekah. Jadi air itu wasilah. Bekah tu untuk dapatkan wasilah. Jadi dia wasilah bagi wasilah. Wasilah bagi wasilah. Dan juga ijtihad. Nanti ada masalah. Tak dalam ni tak sebut lagi. Dalam mukadimah Darumiyah ada sebut masalah ijtihad. masalah air dua air suci apa ni? Dua air, lepas tu satu ada ada anjing jilat. Tapi dia tak tahu yang mana satu. Jadi ijtibah air yang tohir dengan mutan Jadi untuk dapatkan air tersebut kita ijtihad. Jadi ijtihad tu untuk dapatkan apa? Air. Dia bukan wasilah, wasilah untuk dapatkan wasilah. Masuk sebagai wasail wasail. Jadi daripada sinilah bila kita faham adanya taharah ni ada maqasidu taharah, ada wasailu taharah. Jadi sebahagian pengarang kitab dia mulakan dengan wasail atau taharah dalam kitab dia. seperti mana mata Nabi Sujak, yang mana dimulakan dengan bab air. Adapun pengarang kitab ni dia mulakan dengan maqasidut taharah, iaitu al-wudu. Jadi kitab dia ni dia mulakan dengan wudu. dia terus pada maqasid. Dia terus pada maqasid. Ada yang mulakan kebiasaannya pengarang dia mulakan dengan wasail. Dia akan mulakan dengan perbicaraan air. Adapun pengarang kitab ni masuk dalam siapa ada apa ni matan saja dimulakan dengan wuduk. Terus faslun fil wudu. dimulakan dengan maqasid. Ya macam nahwu lah kita mengaji nahwu, ada yang mulakan perbahasan dengan kalimah, ada yang mulakan perbahasan dengan kalam. Yang mulakan perbahasan dengan kalam sebab maksud daripadanya adalah kalam tu sendiri. Adapun kalimah sebab memandang dia juzuk. Kalam tu kul. Cool, nak terbentuknya kalam daripada juzuk maka dikenali juzuk dulu Baulah dikenali kul <coughs> jadi musannif rahimahullah dia mulakan kitab dia dengan faslun fi furudil wudu kata musannif rahimahullah furudul us furudul wudu i sitatu asya al awwalu an niyyah wa hiya imma niyyatu raf'il hadas aw taharatil taharati salah wudu wa takunu hadhihi inda ghaslil wajhi Jadi arkan al-wudu ada ada enam. an niyah Rasulu Al-Wajhi Rasulul Yadain Masuh... ba'di ra's kemudian ghuslu ar-rijlain kemudian at-tartib baik <coughs> jadi arkanu arkanul wudhu... Yang pertamanya niat Yang keduanya Rasulul Wajhi Yang ketiga Rasulul Yadain Yang keempat Mas'hu Ba'dir Raksi Memba Menyapu sebahagian kepala Dan yang kelima Membasuh kedua-dua kaki Rasulul Yadain Ilal Ka'bain uh, Yang keenam At-Tartib Yang keenam Tartib Jadi keempat-empat ni Iaitu Rasulul Wajhi Rasulul Yadain mashuh ba'di ra'si dengan rasul-rasul lain yang ni sabitah bil bil Quran disebut di dalam Al-Quran secara nas adapun niyah dan juga tertib disebut secara isyarah disebut secara isyarah yang mana Allah Taala sebut dalam Quran ya ayyuhallazina amanu itha kuntum ila solah itha kuntum ila solah faghsilu wujuhakum Wajah wa aydiyakum ila al marafiq wa amsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn jadi disebut empat empat apa ni anggota wuduk ghuslul wajhi ghuslul yadain mashu ba'di ra'si ghuslul arjulain baik mana dia niat mana dia tertib niat isyarat Allah Taala sebut idza kumtum ila solah ai idza aradtumul qiyam ila solah fal iradah niyah jadi iradah nak solat itu adalah ni niat dan kemudian dalam ayat al-Quran Allah Taala datangkan ayat Quran tu ayat wuduk tu iaitu nak menerangkan tentang fardu fardu wuduk Allah nak terangkan tentang fardu fardu wudhu. sebab tu dalam al-Quran dalam ayat tu tidak disebutkan tentang sunat-sunat wuduk sebab semua nak sebut di situ adalah fardu fardu wuduk dan Allah sebut di dalam al-Quran dalam keadaan murattab Allah sebut dalam keadaan tertib. Dan Nabi SAW dalam uh, hadis, uh, Nabi sebut, Ibda'u bima bada'awahu bih. Ah, uh, mulakanlah dengan apa yang Allah Ta'ala mulakan. Yang ini dalam bak sa'i. Dalam bak sa'i, sahabat tanya Nabi, Anabda'u bis sofa ambil marwah, ya Rasulullah. Kami nak mula dengan bukit sofa ke bukit marwah? Uh, berkenaan dengan sa'i. Uh, Nabi kata, Ibda'u bima bada'awahu bih. Mulakan dengan apa yang Allah Ta'ala mulakan. Isyarat kepada ayat Quran, Inna sofa wal marwata min syairillah. Sofa dan marwah tu daripada syairillah. Jadi Allah Taala mulakan dengan sofa, baru mah, marwah. Jadi ulama ambil daripada sini atas kaedah al ibrah bi umumil lafzi la bi khususi sabab. La bi khususi sabab. Ibrah buat kira tu bukan berdasarkan apa ni dengan adalah dengan bi umumil lafzi. Dengan umum lafaz Nabi sebut tu ibda'u bima bada'a Allahu Nabi sebut tu masalah sa'i. Tapi kita bukan hanya pegang perkataan tu dengan masalah sa'i saja tapi digunakan pada masalah-masalah yang lain juga. Itu maksud dia <tipalosaurus> al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. La bi khususis sabab. Bunyi keluar asal juga. Al-ibratu bi umumil lafzi la bi khusus la bi khususis la bi khususis sabab. Yang gelak Ibrah nak buat kira dalam hukum ni adalah berkenaan umum lafaz Nabi sebut tu. Bukannya dengan khusus sebab, apa ni sabab. Sabab Nabi sebut tu, lafaz yang Nabi sebut tu sebab dia adalah masalah sa'i. Ha, tapi nak bab nak buat kira hukum ni bukanlah tentang, bukanlah berkenaan dengan khusus sabab tu tapi digunakan apa ni. Tapi diambil kira dengan umum lafaz Nabi. Maka Nabi sebut ibda'u bima wahubih. Maka dalam ni pun kita ikut nabda' bima wahubih. Dan antara lagi Asyafi'iyah, ulama-ulama Asyafi'iyah, dia berdali dengan lurah. Dengan lurah Arab. Yang mana lurah Arab, orang Arab, dia tidak apa ni uh, ini, tidak mentafrikkan antara, antara mutajanis. Sebab kalau kita tengok dia punya susunan ayat Allah Taala sebut apa ni farsilu wujuhakum wa aydiyakum basuh basuh. Lepas tu wamsahu sapu. Lepas tu basuh balik. Ha, famsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Wa arjulakum atah pada mana? Ayat Quran tu, atah pada wujuh. Atah pada wajah. Maknanya kaki pun bah, basuh. Basuh, basuh, sapu, basuh. Faham kan? Allah Taala sebut farsilu wujuhakum. Was apa ni rasul wajhi. Lepas tu wa ar wa aidiyakum ilal marafiq. Basuh juga. Lepas tu sebut wamsahu sapu lepas tu baru sebut basuh balik jadi orang arab orang arab dia tidak akan membezakan antara basuh dan juga dia tidak akan menceraikan antara basuh dan sapu kecuali ada faedah kalau nak ikutkan kalau ikut kebiasaan orang arab dia akan sebut basuh dulu maknanya basuh basuh wajah basuh tangan basuh kaki. nak ikutnya macam itulah. Basuh, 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 baru sebut sapu. Kan? Tapi sekarang ni, sapu ni dia duduk di antara basuh. Basuh, basuh, sapu, basuh. Sap, sap, basuh, basuh, sapu, basuh. Ha, jadi kata ulama syafi'iyah, yang mana orang Arab ni, dia tidak apa ni, tafrik al-mutajanis. Benda yang sejenis. Rasul, rasul, rasul ni benda yang sejenis dia tak sama dengan masah Berbeza. jadi orang arab dia tak buat macam tu dia tidak kan. dia tak letak kan masah ni di tengah-tengah Rasul. kecuali ada faedah faedah di sini adalah wujub tertib dan juga tidak dinakalkan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi berwuduk kecuali dalam keadaan murattab tidak dinakalkan daripada nabi sallallahu alaihi wasallam nabi berwuduk kecuali dalam keadaan murattab <tuh> tapi sebelum tu uh, nasit al wudu lughatan tarikh dah lupa ismun li ghasli ba'di al a'dha wudu pada lughah dengan mana nama bagi basuhan Uh, sebahagian anggota. Ana basuh muka sahaja pada lurah dinamakan wuduk. Ana basuh tangan sahaja dinamakan wuduk. Ana basuh separuh badan ana dinamakan wuduk. Di sisi lurah Menur apa ni uh, apa ni ya. Adapun pada syarak wuduk adalah ismun li a'dha'in makhsuusatin bi niyatin makhsuusah adapun pada syarak wuduk dengan mana ismun nama bagi basuh bagi basuhan uh, beberapa anggota yang tertentu ini isyarat kepada apa ni isyarat kepada basuh muka basuh tangan, kepala dan juga kaki. Nama bagi basuhan beberapa anggota yang tertentu. Dengan niat yang tertentu. Nanti kita akan tengoklah. Dengan niat yang tertentu. Jadi dalam ni isyarat kepada rukun yang keempat-empat rukun ni. Bahkan isyarat kepada lima rukun ni. Bahkan isyarat kepada lima rukun. Lepas tu niat maksusah, isyarat kepada rukun yang pertama, niat. Isyarat kepada rukun yang pertama adalah niat. Disebut sebut apa itu? <coughs> isyarat kepada rukun yang pertama. Yang isyarat kepada isyarah isyaratun ila al-wajhi wal yadaini wal ra'si uh ورجلين وكذلك الترتيب لأن لأن المراد بالأعضاء المخصوصة فيسبوك <applause> لأن المرء أنها مخصوصة ذاتا وصفة يعني إشارة إلى الركن الأول جديدة لم تعرف اسم لغسلي Anggota yang di sini ada isyarat kepada lima rukun. Rukun yang kedua, sehinggalah rukun yang kelima. Dalam poni nama bagi basuhan anggota-anggota yang tertentu, iaitu ada isyarat kepada anggota yang pertama wajah, anggota yang kedua tangan, anggota yang ketiga kepala dan anggota yang keempat kaki. Itu rukun yang pertama, rukun yang kedua, ketiga, keempat dan juga kelima. Begitu juga dalam kataan ini ada isyarat kepada tertib. Kat mana dapat dua tertib ni? Sebab kata Al-Imam Al-Bayjuri li'anna al-murad bil a'dha al-makhsusah annaha makhsusah dhatan wa sifatan. Maksud zat apa ni maksud zatan wa sifatan? Maksudnya empat-empat ni wajah, yad, ras, ras apa ni rijlain zat empat-empat ni dan juga sifat dia. Sifat dia iaitu dia datang dalam keadaan murattab. Ini yang disebutkan yang ni dulu, yang ni dulu, yang ni, kemudian yang, yang terakhir. Jadi dalam ni ada tertib. Setengah ulama ditambah bisyarah itu maksusah. Nak isyarat kepada tertib. ada beberapa tajuk yang penting lah dalam bab wudhu atau apa penting yang kita kena tahu yang pertamanya hakikatul wudhu apa dia hakikat wudhu pada lughah dan juga pada syarak jadi tadi kita dah selesai dah apa makna wudhu hakikat wudhu pada lughah dan juga pada syarak itu pada lughah ismun li ghasli ba'dil a'dha adapun pada syarak ismun li ghasli a'dha'in makhsusah bi niyatin makhsusah itu hakikat wudhu itu yang pertama yang kedua ...yang perlu kita tahu adalah rukun-rukun wuduk. Ini tajuk besar. Tajuk besar yang kita akan mengaji. Hakikatul wuduk. Lugatan Wa Yang kedua, arkanul wuduk. Arkanul wuduk. Nanti kita akan masuk dengan lebih dalam tiap-tiap satu rukun. Dan yang ketiga, syurut al wudhu syarat-syarat wudhu ini pun kita akan ngaji nanti satu-satu kita akan masuk. Yang keempat sunanul wudhu dan yang kelima makruhat al wudhu yang ke-6 nawaqid al-wudu Jadi kita dah ambil dua, hakikatul wudu dan juga arkanun wudu. Nanti kita akan masuk syurutul wudu, sunanul wudu, makruhatul wudu dan juga nawaqidul wudu. Jadi kalau dah ada apa ni tajuk-tajuk ni ni mudah. Kalau orang seorang ni dia buat Okey hari ni aku nak mengaji hakikatul wudhu Luratan wasilahan Dengan arkanul wudhu Buat satu Kemudian esok syurutul wudhu Dia nah, bagi betul-betul habis bab tu ya. <laughs> InsyaAllah dia akan Faham bab tu uh, Lebih daripada orang lain <coughs> Baik. Jadi ni tajuk-tajuk yang uh, InsyaAllah kita akan uh, Mengaji Sebelum tu Sini lah, dah tak habis lagi Arkan wuduk Itu yang pertama sekali Niat Yang pertama sekali Tulis dah Ada nak tulis Akikotul wuduk Selesai lah Hakikatul wuduk Luratan wa Kemudian ni kita akan masuk Kepada arkanul wuduk Iaitu 6 Ada 6 perkara Dan yang pertama sekali niat Jadi berkenaan dengan niat Kita sebut sebelum ni Mayataan laku biniyah Ada tu Ada 7 Ataupun disebut ahkamun niyah Yang mana di Apa ni Kumpulkan dalam satu baik Akikotul hukmun mahalun wa zaman Kaifiyatun wa syartun wa maqsudun hasan Akikotul Hakikatun Hukmun Mahallun Wa zaman Kaifiyatun Wa syartun Wa maksudun Hasan Baik <coughs> Apa dia hakikatun niyah? Hakikatun niyah Hmm Bawa salah saya Hakikatun niyah Kostu Muktarinan Bifi'lih muqtarinan bi fi'lih. Ni hakikat niat. Ni hakikat niat. Pada syarak. Pada syarak qasdu syai' muqtarinan bi Adapun pada lughah mutlaqul qasd. Kos. Semata-mata kosok tu dinamakan niat. Adapun pada syarak ...kosokkan sesuatu berserta dengan buat. Kalau sekarang ni anak cakap anak nak solat. Itu baru dipanggil sebagai azam. Tidak dipanggil niat lagi di sisi syarak. Adapun bila anak kata anak nak solat dan anak iringkan dia dengan takbiratul ihram. Dalam takbiratul ihram tu anak niat kata anak nak solat maka itu dia jadi niat di sisi syarak. Itu hakikat hakikat niat. Hukum niat al-wujubu ghaliban. Al-wujub ghaliban. Hukum niat ghalibnya wajib. Hukum niat ghalibnya wajib lebih-lebih lagi pada ibadat. Lebih-lebih lagi pada ibadat. Ada benda-benda yang benda-benda yang bersifat tark seperti izalatun najasah, lepas tu nak bayar hutang, semua tu masuk dalam masalah uh, tark tinggal tinggalkan itu tak perlu pada niat nak basuh najis wajib dah niat tak tak wajib pada niat ha? kita basuh kita ada baju yang kena najis batu hujan jadi baju tu terbasuh sah tak sah tak berhajat kepada niat tapi nak pahala berhajat kepada niat jadi ghalibnya hukum niat ni wujud. ya, terkadang sunat seperti mana puasa dan mandi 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 jenazah mandi jenazah hukum kita niat mandi jenazah hukum dia sunat tapi kalau kita nak wuduk kan mayat hukum dia wajib wajib niat jadi maknanya ada tempat wajib, ada tempat su sunat. Baik, mahalun niyah. Al-Qalb. Tempat niat adalah hati. Adapun pun talafuz bin niyah. Kita berlafah dengan niat. Hukum dia sunat. Wa talafuzu biha sunnatun dalam. Dalam mana? Ha? Safinah. Ha? Dalam Safinah. Wa talafuzu biha. Ay bin niyah. Hukum dia su sunat. Jangan lagi kita nak pergi sembahyang solli asri, solli asri lillahi taala. Lepas tu dia kata sunat talafus. Sunat talafus bukan sunat jahat. <laughs> sunat talafus bukan sunat jahat. Ha. Jadi kita talafus, maknanya kita berlafaz dengan niat tersebut. Kita nak bayang, contohnya bayang maghrib, usalli fardal maghribi illahi ta'ala. Itu kita berlafaz. Sekurang-kurangnya usalli fardal maghribi. Itu sekurang-kurangnya. Lillahi Ta'ala itu sunat. Baik. pun banyak sekarang ni... Sebahagian kita ni dia... Jahar dengan niat. Terkadang mengganggu... Mengganggu orang. Mahalluhu... Mahalluha al-qalb. Zaman dia... Awalu... Awalul ibadah. Ibadah solat mana yang mula-mula sekali? Takutnya tu ikhram. Jadi niat waktu tu. Tayamum ketika nakal Ketika nakalkan tu waktu tu kita kita niat. Jadi awalul ibadah cuma ada masalah mustasnayat. Ada beberapa masalah yang diistisnakan. Antaranya puasa, apa tu zakat, lepas tu al-adhahi menyembelih tu. Ada beberapa benda yang diistisnakan daripada awal ibadat. Kaifiyah ada takhtalif bi manwi. Cara niat berbeza mengikut apa yang diniatkan. Niat solat lain. Niat puasa lain. Niat berwuduk lain. Niat nak buat haji lain. Jadi masing-masing ada niat. Masing-masing. Kaifiat dia berbeza mengikut apa yang diniatkan. Syarat dia. Syarat dia ada lima. Yang pertamanya Islam. Islamu Nawi Yang kedua ...atamiz. Yang ketiga Al-Tamiz ha? Al-Ilmu Bil Manwi Al-Ilmu Bil Manwi Yang keempat Adamul Itian bima yunafiha dan yang kelima al al jazmu ini lima syarat niat yang pertama yang orang yang niat tu mestilah is Islam kecuali ada masalah yang diistisnakan masalah yang diistisnakan masalah orang Islam yang yang berkahwin dengan perempuan kafirah ahli kitab kafirah jadi ahli kitab perempuan tu apa ni ahli perempuan ahli kitab tu bila dia haid ataupun nifas Lepas tu dah terputus haid dia Dan terputus nifah dia Untuk halal suami dia tu jimak dengan dia Dia kena mandi Untuk halal Dia kena mandi Dia faham lah, ha? itu masalah mustasnah Maknanya walaupun tak Islam Tapi dia punya niat tu Sah Yang kedua tamiz Yang kedua tam tamiz Yang keempat al-ilmu bin mawi Iaitu pengetahuan dengan apa yang diniatkan macam mana orang tu nak solat, nak niat solat sedangkan dia tak tahu apa tu solat. Macam mana dia nak niat wuduk sedangkan dia tak tahu apa tu wuduk? Jadi dia kena tahu apa yang dia nak niat tu. Kau yang keempat, yang kelima, yang keempat ada mul itian bima yunafiha. Dia tidak mendatangkan sesuatu yang menafikan niat. Dia tidak mendatangkan sesuatu yang menafikan niat. Contohnya dia taradut pada niat. Ataupun dia taklikkan niat tu dengan sesuatu. contohnya ataupun dia memotong niat tu. Tengah duk tengah duk basuh muka. contohnya lepas tu kata tak mau niat, tak mau tak mau buat dah. Dia menafikan niat dia. Ataupun dia taklikkan niat dia kata si fulan datang maka aku nak putuskan solat aku. Jadi taklikkan dia sangkutkan uh, apa ni gantungkan niat dia dengan sesuatu. Ini termasuk dalam ni lah adamul ityan bima yunafiha. Ataupun taklik juga insyaAllah tu lah insyaAllah. Itu pun dengan syaratlah kalau dia tidak niat tabarruk niat tabaruk tak ada masalah yang kelima yang ke lima al jazm putus okey adapun maksud uh, maksud daripada niat yang disebut oleh ulama satunya adalah tamyizu tamyizul ibadah anil adah Dua orang masuk masjid. Seorang duduk sebelah kanan, seorang duduk sebelah kiri. Yang kanan ni niat iktikaf, yang sebelah kiri niat nak berehat jalan dalam masjid. Siapa yang makjur? Yang duduk sebelah kanan. Yang duduk sebelah kanan ni dia niat iktikaf, maka dia dapat pahala. Yang duduk sebelah kiri dia tak niat apa, dia cuma nak berehat saja, maka dia tidak dapat apa? pahala. Jadi niatlah yang nak menentukan. Siapa yang nak membezakan antara lelaki A tadi dengan lelaki B? Ya. <laughs> tamyiz jadi antara maksud niat adalah tamyizul ibadah anil adah dan yang yang kedua tamyiz maratib ataupun rutabil ibadah tamyiz rutabil ibadah ya dia tengok dua orang, dua-dua semayan dua, -dua, dua rakaat. Ali semayang dua rakaat, Abu semayang dua rakaat. Ali semayang dua rakaat, Abu pun semayang dua rakaat. Tapi, seorang ni semayang subuh. Dan seorang ni semayang sunat. Seorang semayang subuh, seorang semayang sunat. Dua-dua, dua, -dua, dua rakaat. Apa yang membezakan antara dua orang ni? Sama-sama dua rakaat membezakannya adalah niat. Niat itulah yang membezakan martabat ibadat yang seseorang itu lakukan. Baik. Jadi itu maksud daripada niat. Ini al-ahkam al-muta'alliqah bin niyah. Ada tujuh. Haqiqatun hukmun mahallun wa zaman kaifiyatun wa syartun Ada waw tak? ada. Kaifiyatun syartun wa maksudun hasan kaifiyatun syartun wa maqsudun hasan ni apa yang berkaitan dengan niat ni sama ada dia niat nawa itu raf al hadasil asghar ataupun nawa itu raf al hadas ataupun nawa itu wudu semuanya boleh tidak ada masalah Kita baca dulu. <tuh> Baik. Kata musannif rahimahullah, furudul wudu'i sittatu asya'. Fardu fardu wudu' enam per perkara. Al-awwalu niyyah, yang pertama niat. Wahya wahya an-niyyah tu imma raf'il hadas Awit taharatu Awit at salah Awit at salah Yani aw aw niyyatu at-taharati salah awil wudu'. Jadi niat sama ada dia niat mengangkat hadas ataupun dia niat bersuci untuk solat ataupun dia niat wuduk wa takunu hadhihi inda ghaslil wajhi wa takunu hadhihi anniyani inda ghaslil wajhi ni apa ni nak sebut apa nak bagi tahu sini wa takunu hadhihi inda ghaslil wajhi hah hak tujuh tadi apa dia hah hakikah wa takunu hadhihi inda ghasli wajhi yang tujuh dia, dia zaman kat sini nak bagi tahu zaman zamaniat awalul ibadah wa taqunu hadhi inda ghaslil wajhi poni apa wasanan saya yang tadi nak sebut pasal jazam tu jazam tu bukan dekat al ityan bima yunafiha tapi al-jazam tu syarah dia maknanya dia tidak datangkan dalam niat tu taklik maknanya berkenaan dengan taklik tu bukan pada al ityan bima yunafiha al ityan bima yunafiha contohnya dia basuh tangan dia basuh muka okey lepas tu tangan dia kena najis dia tengah ambil wuduk ni dia ambil wuduk basuh muka nawaitul wuduk lillahi taala basuh muka. Lepas tu basuh muka tu apa? Buang berak. Ha? <laughs> Buang berak. Dekat apa? Buang merpati. Berak kena tangan dia. Jadi sekarang ni dia dia tukar niat. Dia tengok eh tangan aku na kena najis. Jadi dia ambil air, dia basuh dia basuh tangan dia. Sekarang ni dia niat untuk mengangkat hadas ke? Untuk berbuduk ke? Ataupun dia niat nak izalatun najasah? Izalatun najasah. Jadi waktu ni dia dah tukar niat. Jadi basuhan tu tak dikira. Basuhan tu tidak dikira. Jadi kena sekali lagi ya. Sekali lagi dengan niat nak mengangkat hadas. Itu maksud Adamul Itian bima yunafiha. Dia tidak mendatangkan sesuatu yang menafikan niat. Tidak mendatangkan sesuatu yang menafikan niat. <tuh> Adapun pada masalah al-jazmu iaitu ada muta'liq. Iaitu dia tidak ta'liqkan niat dia. Contohnya dia kata nawaitul wudu insya-Allah. kecuali perkataan insya-Allah tu maksud dia adalah nak tabaruk. Maksudnya dia nak tabaruk Maksudnya setiap sesuatu yang berlaku adalah dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala. kalau macam tu tidak ada masalah. <tuh> Baik. Asani Rasulul wajhi jami'ihi sya'ron wa basharan. Yang kedua apa ni fardu wudu adalah membasuh membasuh muka kesemuanya sya'ran wa basharan illa batinal lihyah al kathifah wal aridain al kathifain baik apa had wajah hadul wajhi tulan min mana biti sya'ri ra'si dekat tempat kebiasaan tumbuh rambut ghaliban biasanya yang tumbuh kat sini sampailah ila dekat dagu itu dia punya had panjang. Adapun had dia punya apa ni lebar dia minal uzunain ma bainal uzunain daripada apa had antara dua telinga. Ini telinga kanan sampai telinga kiri. Jadi semua ni masuk had wajah. Jadi wajib dia basuh muka dia dalam had ni termasuklah bulu-bulu yang ada di had tersebut. jadi perlu diingatkanlah orang yang rambut panjang tu yang kadang ada, -ada segmen panjang terutamanya perempuan dia nak buduk dia apa ni rambut dia tarik ke belakang jadi ada rambut yang dia tarik ke belakang tu yang termasuk dalam had wajah yang termasuk dalam had wajah maknanya bulu tu tak ter tak terbasuh bila tak terbasuh ada kawasan yang tidak kena air jadi wuduk ni tidak sah bila wuduk tak sah solat pun tidak tak sah ha, jadi tu kena jagalah orang yang rambut uh, panjang <laughs> <tuh> Baik. Itu hak wajah. <tuh> Sya'ron wa basharon, iaitu bulu-bulu yang ada di bulu-bulu uh, yang ada di wajah dia, wa basharon dan juga kulit. Sya'ron wa basharon. Kecuali ada ada pengkecualian. Jadi ulama sebut 20 jenis bulu dekat dekat muka. Maka kesemua 20 jenis bulu tu wajib di wajib dibasuh zahir dan batin. Wajib dibasuh zahir dan batin kecuali dua dua bulu yang diistisnakan iaitu lehyah dan juga jambang, arid, aridain. Okey. Jadi kita boleh bagikan macam nilah. <tuh> Syu'ur al-wajhi ada dua. شعر اللحيه والعارضين شعور اخرى هل هو كذا ان سبب Ofif dengan katif <coughs> Ini hukum dia Ya jibu Ini ma' الى ظاهره وباطنه كثيف يجب ايصال الماء الى ظاهره Ini hukum bulu di di muka. Jadi uh, hukum bulu yang ada di muka kita bahagikan kepada dua. Kita bahagikan kepada dua. Yang pertama bulu uh, ni cak, cak. dia nak kencing. Jadi yang ada di muka kita bahagikan kepada dua. Yang pertama bulu uh, yang disebut sebagai lehiyah dan juga aridain iaitu janggut dan juga jambang. Janggut dan juga jambang. Jadi janggut dan jambang ni satu kumpulan lah Dan yang kedua syu'ur ukhra iaitu bulu-bulu selain daripada jambang dan juga janggut. Jadi masalah apa ni selain jambang dan juga janggut masalah jambang dan juga janggut tadi kita kata wajib kita sampaikan kita sampaikan air kepada kulit di kawasan muka dan juga dan juga bulu-bulu yang ada di kawasan muka zahir dan batin zahir dan batin kecuali kata musannif dua dua jenis bulu dua jenis bulu iaitu janggut dan juga jam, jambang masalah janggut dan jambang ada tafsir sama ada janggut dan jambang tu khafif dia punya kita sebut apa? Nipis. Janggut dan jambang dia nipis. Ataupun janggut dan jambang dia tebal. Jadi masalah janggut, um, dan apa ni jambang ada tak tafsir. Adapun selain janggut dan jambang tidak ada tafsir. Selain daripada janggut dan jambang wajib sampaikan air kepada zahir dan juga batin. Zahir dan juga batin sama ada bulu-bulu tersebut nipis ataupun tebal. Baik persoalan dia Apakah dobit katif dan apa dobit khafif Apa dobit lehiyah yang kasifah Dan apa dobit arid yang katif Apa beza nak bezakan khafif dengan kasif Nipih dengan tebal Jadi kata ulama Apa ni Dobit khafif uh, khafif Ma Ni khafif Ma tura basharatuhu fi majlisi at-takhatu Adapun kasif ma la turah... basharatuhu fi Majlisi at-takhatub boleh nak beza sya'run tu khafif ataupun kasih macam mana khafif iaitu apa iaitu uh, bulu yang khafif yang nipis iaitu bulu yang tidak tidak dilihat dia punya kulit bulu yang tidak dilihat dia punya kulit pada majlis at-takhatub majlis at-takhatub Kata ulama tiga, tiga zirak. Tiga hasta. 150 cm. Lebih kurang, 150 cm. Satu hasta 50 cm. Ada kata 48, ada kata 49, uh, ada kata 47. Baik. Jadi, uh, 150 cm. Contohlah kata Ana dengan Hafizin sekarang ni. Ana dengan Hafizin. Jadi, Hafizin nampak tak kulit di bawah janggut Ana ni. Kalau dia kata nampak, maknanya khafif. Kalau tak nampak Maka kasif Itu dobek dia Jangan tengok dekat-dekat Kawan tengok kawan sebelah itu Dia dekat-dekat memang boleh nampak Dia macam tak khatuk Tiga Tiga zirah Tiga azruq ha, Tiga zirah Tiga hasta Jadi macam Ana dengan Hafizin sekarang ni Jadi Hafizin nampak dah janggut Apa ni Kulit di bawah janggut ni Dan kata Hana ada Jambang Nampak tak Kulit di belakang jambang tu Kalau nampak khafif kalau tak nampak kasif itu dia punya topik dia ma turabasharatuhu fi majlisit taqatu itu khafif dan kasih ma la turabasharatu fi majlisit taqatu itu kasif jadi kalau khafif apa hukum dia kalau khafif hukum dia wajib menyampaikan naik kepada zahirnya dan juga batin dia zahir batin belakang dia pun kena kena basuh Kena basuh sampai belakang adapun kasif wajib sampaikan pada zahir sahaja tak wajib pun dia nak uh, basuh semua. Batin tak wajib. Ha, batin tidak wajib. Asani rasulul wajhi jami'ihi sya'ran wa basharan illa batinal lihyah. Sebab tu dia illa batinal lihyah al-kasifah. Nampak dia kaitkan dengan kasifah. Wal-aridain al-kasifain. Yani illa al-aridain al-kasifain. Boleh ha? <coughs> Al-thalisu ghuslu yadayhi ghuslu yadayhi ma'al mirfaqain. Ghuslu yadayhi ma'a mirfaqaihi. apa ni? Wa sallallahu alaihi fardu yang ketiga, rukun yang ketiga iaitu membasuh kedua-dua tangan ha, berserta dengan kedua buku eh, kedua buku lali kedua siku. kedua siku. Ha. Baik, jadi al-yad di sisi lurah min ru'usil asabi' ilal katif daripada daripada anak daripada kepala jari sampailah katif itu aliat di sisi ulama tapi dalam masalah wudu, Allah Taala hadkan Allah Taala tahdidkan faghsilu apa ni wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq. jadi Allah Taala sebut sampai marafiq jadi apa ni masalah wudu, basuh tangan tak perlu sampai ke katif tapi sunat sunat sampai ke katif itu tahjil nanti kita akan tengok kalau ada atau <tuh> antara sunat wudu adalah al-ghurrah wa tahjil. Yani italatul ghurrah wa tahjil. Kadar yang lebih daripada basuhan muka dipanggil ghurrah. Kadar yang lebih daripada basuhan tangan dan kaki dipanggil tahjil. Ha, sampai ke aduk ni. Paling panjang sekali sampai katif. Ha, kalau kaki sampai ke betih, panjang sekali sampai ke apa ni? Betul. Gus, Jadi wajib basuh, apa masalah Zainah Muhammad, wajib basuhkan. Jadi kalau apa ni semua kulit-kulit yang ada di tangan dia, kawasan tangan dan juga bulu-bulu yang ada di situ. Begitu juga kalau dia ada jari lebih, ada orang dia ada jari enam pun wajib basuh jari tersebut. Kemudian kalau orang yang tidak ada siku, dia lahir-lahir tidak ada siku. Maka wajib dibasuh kodar Qadar ya. Waktu tu dia takdirkan. Dia takdirkan orang macam dia, jenis dia, bangsa dia ni, okey siku dia kebanyakan orang berapa cm? 50 cm kita kata. Jadi dia ukurlah 5 cm, 50 cm tu sampai mana? Ha, jadi buat 50 yang itulah keadaan yang dia basuh. Tapi kalau dia dilahirkan, dia punya siku dia pelak daripada orang lain. Tak duduk di tempat yang biasa. Laisa fi mahallihil muqtad. Orang kat sini dia kat atas. Dia kena wajib basuh sampai atas. Kalau hak dia punya sampai atas, dia wajib basuh sampai atas. Ini faham. Kalau tak ada, barulah ditakdirkan. Barulah ditakdirkan. Ada pun masalah orang yang terpotong tangan. Kalau terpotong tangan dia, terpotong separuh. Maknanya masih ada kekal lagi kawasan fardu. Maka wajib basuh apa yang masih berbaki. Dan kalau terpotong di mirfak, memang terpotong di sini, kawasan kat mirfak tu, maka wajib basuh kepala adut. Ni adut. Atas ni panggil adut. Yang ni panggil sa'id jadi dah terpotong dah yang ni habis kena potong tinggal aduk jadi kena wajib basuh kepala dia kepala dia tu wajib basuh kalau terpotong lebih daripada kadar tu daripada kadar wajib tinggal kadar sunat maka sunat dibasuh atas tu aduk dia fuhm dan orang yang apa ni dan wajib dibasuh kuku dia bulu-bulu yang ada di kawasan tangan dan juga wajib dibersihkan kotoran-kotoran yang ada di bawah kuku jika kotoran-kotoran tersebut menghalang air daripada sampai kepada uh, kulit. Yang kelima yang keempat ar-rabi'u mas'hu shay'in min basharatil ra'si aw sya'rihi walau ba'dha sya'ratin fi haddihi. Yang keempat menyapu sesuatu daripada basharatil ra's. Kulit kepala ataupun rambut bagi kepala tersebut. Sama ada dia basuh kulit kepala dia tak ada rambut, dia botak. Aslak, botak licin. Jadi dia cuma basuh apa ni bahasa nak saya dia basuh kulit kepala tu dia sapu kulit kepala tu ada pun yang ada rambut dia basuh rambut tersebut walaupun sehelai ataupun sebahagian daripada sehelai dalam mazhab kita memada dalam mazhab kita memada sebab apa ni ulama syafi'iyah bawa ba dalam famsahu bi ruusikum tu litabai ba li ha, kita pun ada sebut sebelum ni dan juga Warid dalam hadis Nabi SAW Nabi basuh nasiah Depan kepala Nabi itu Lepas tu Nabi sempurnakan basuhan dia ke atas imamah Nabi SAW ha. Jadi ambil daripada situlah lah... Ha. Maknanya yang wajibnya sebahagian ha. Yang wajibnya sebahagian Bukannya satu <tuh> Bukannya satu kepala Jadi mazhab lain Terutamanya mazhab maliki uh, Dan mazhab Imam Ahmad Tak salah Hana Wajib basuh semua kepala dan Uh, Imam Abu Hanifah Satu perempat an rubuk. Al-khuruj min al-kilah mustahab. Ha, uh, jadi kita sebut kata memada bukan kita buat macam tu. Uh, Bab sunat-sunat wuduk pun kita akan ngaji basuh semua, uh, semua kepala. Jadi kita basuh semua. Uh, kita basuh semua kepala. <coughs> Walau ba'dasy'aratin walaupun sebahagian rambut bukan semua rambut, sebahagian je. Tapi dengan syarat rambut tu dalam had kepala. Rambut tu dalam had kepala. Jadi had kepala depan kita ni, sini belakang ni, sampai belakang ni. Ni had kepala. Jadi kalau ada rambut dia panjang, rambut dia panjang kata ulama kalau bahagian depan dia turunkan ke depan. Hai, buka buka kopi atri. kalau bahagian depan dia turunkan ke depan. Kalau bahagian sini tepi ni dia akan turunkan ke tepi ni. Bahagian tepi belakang kiri dia akan turunkan ke tepi belakang belakang. Jadi yang mana keluar daripada had kepala tu, tentunya sampai sini dah rambut dia dah terkeluar daripada had sini had kepala ni dia dah keluar ni dia basuh sebahagian tapi rambut tu terkeluar daripada had kepala Hukum ni tidak me, tidak memada dia mestilah rambut yang berada dalam had had kepala nah ha. ha. saudara kita Anas rambut depan dia tu ha. <laughs> ni dia basuh kat situ. <laughs> ha sahabat kita belakang dia panjang-panjang tu Ha, dia ada basuh belakang. Dia nak jaga rambut depan, setengah-setengah orang kan dia sayang rambut dia, bubuh dia buat gaya apa semua kan. Jadi dia takut air itu mengganggu dia punya fashion rambut dia tu. Ha, jadi dia basuh, dia basuh kat dia basuh hak terkeluar daripada hat. Ha. <coughs> jadi tidak memadam mestilah rambut tu di dalam hat kepala berbeza dengan masalah haji. Ha, berbeza dengan masalah haji. Ha. Masalah haji dia potong, adanya syarat dia tiga. Walaupun rambut tu bukan daripada keluar daripada had kepala. tu kalau tengok uh, kalau sa'i tu biasanya akan nampak lah lepas tu satgi orang minta gunting-gunting ada orang budak-budak apa semua tu ataupun kadang-kadang perempuan uh, kesilapan lah juga kadang-kadang tu kat situ juga nak potong dia buka apa ni tudung dia tu dia selok sikit tu dia potong. Ha. Uh, Adanya pilah keluar cari tempat yang tak ada orang apa ke daripada dia buat kat situ orang lain nampak. ataupun keluar terus ya. Saya keluar terus pergi ke bawah hotel tu ada botak-botak. <laughs> Memang depa sebut yang tu orang kedai. Botak-botak nak suruh botak. Al-khami <laughs> <coughs> okay. al-khamis ghuslu al rijlaihi ma'a ka'ba'ih ha, Ah basuh kedua-dua kakinya ma'a ka'ba'ihi berserta dengan uh, berserta dengan dua dua buku lali. Ha, jadi kaki pun samalah dengan masalah tangan wajib basuh Uh, semua kawasan wajib dan juga bulu-bulu yang ada dalam kawasan wajib tersebut dan juga wajibkan sampaikan air uh, di bawah kuku tu uh, dan juga wajib dibuang kotoran-kotoran yang ada di bawah kuku sekiranya menghalang daripada sampai uh, sampai air. <tuh tuh> Asadisu di soat tertib yang kelima yang keenam tertib. dalam matan safinah sebut apa tartibu alla yuqaddama udwun ala udwin tertib itu maksudnya tidak didahulukan satu anggota di atas satu anggota yang lain jadi yang pertama muka yang kedua tangan yang ketiga kepala dan yang keempat kaki maka tidak didahulukan tangan di atas kepala dan tidak didahulukan kaki di atas uh, tidak didahulukan tangan ke atas muka tidak didahulukan uh, kepala di atas tangan dan begitulah seterusnya <coughs> sunanul wudu sunanul wudu as-siwak hmm. Seminit, seminit, mesti. Tak berhenti semenit. Tak apa, tak payah tutup apa. enggang badan tu. penyair rahimahullah sebut sunanul wudu iaitu sunat-sunat wudu. Jadi kata musannif rahimahullah sunanul wudu as-siwak wa sunanuhu yakni sunan sunan wuduk adalah siwak. Jadi ulama uh, apa ni Ibnu Hajar dan juga Romli uh, rahimahumullah khilaf uh, as-siwak ni sebelum apa ni sebelum basuh tangan ke sebelum basuh tangan ke maknanya sebelum basuh tangan tu siwak dulu ataupun antara basuh tangan dan juga matmadah. Maknanya basuh tangan, lepas tu siwak, lepas tu matmadah. Jadi di sisi Imam apa ni Imam Ibnu Hajar siwak ni antara baina ghuslil yad yadain wal, wal matmadah. Baina ghuslil yadain wal matmadah. Maknanya basuh tangan dulu, lepas tu siwak, lepas tu berkumur. Adapun di sisi Imam Romli tak, dia sebelum basuh sebelum basuh tangan. Bezanya apa? Bezanya di sisi Imam Ibnu Hajar tak perlu pada niat. Sebab waktu kita basuh tangan tu, kita niat sunat sunat wudu. Nawaitu sunanal ghusli lillahi taala. Kena niat ah, kalau tak tak dapat pahala. kalau basuh-basuh tangan aja memang adat kita macam tu tak dapat pahala. Tapi nak pahala, waktu tu kita niat. Waktu kita basuh tangan tu kita niatlah hati nawaitu sunanal ghusli lillahi ta'ala dan waktu tu dalam masa yang sama kita basuh tangan dan dalam masa yang sama kita berlafaz dengan bismillahirrahmanirrahim waktu ni kita buat tiga sekali ya. maknanya perbuatan hati kita batu mulut dan juga perbuatan anggota anggota kita basuh tangan lepas tu mulut kita sebut bismillah dan juga hati kita niat Nawa itu sunanan usulillah ta'ala. Jadi lepas kita basuh tangan tu kita bersiwak. Jadi siwak tu berlaku selepas kita niat. Maka tidak berhajat lagi untuk niat maka tidak berhajat lagi untuk niat. Adapun di sisi Imam Romli, siwak sebelum basuh tangan. Jadi siwak itu berhajat kepada niat. Niat tak? Ha, ingat nak dapatkan pahala-pahala ni kena niat. Nak dapatkan pahala ni kena niat sebab kadang-kadang ada orang adat dia memang basuh, memang gosok gigi. Malam sebelum tidur dia gosok gigi sebab daripada kecil dia gosok gigi. Tak niatlah. Jadi tidak dapat pahala. Adapun sebelum dia gosok sebelum dia tidur dia gosok gigi dia niat. Nawa itu sunan al ghusli lillahi taala dapat pahala. Sebab dia niat untuk untuk tidur. Ni aku gosok gigi ni sebab nak tidur. Aku gosok gigi ni sebab aku nak berhimpun dengan sahabat-sahabat dengan orang, orang ramai. Jadi dia niat dia dapat pahala. Kalau memang tu jadi adat dia maka tidak ada pahala pada perbuatan tersebut. <coughs> Baik. Jadi wasunan hus siwak. Jadi perbahasan dia banyaklah. Dan siwak ni di sisi kita sunnah ataupun di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam wajib. Nabi sebut laula na ala ummati la amatu bi siwak ma aku li wudu. Ha, kalau lah aku tak menyusahkan umat aku, ha, laula an asyukka ala ummati, nescaya aku akan menyuruh mereka dengan dengan siwak ma aku li ma aku li wudu. Jadi tiap-tiap kali nak wuduk tu sunat siwak, sunat siwak. Ada dalam riwayat lain indakul solah. Maknanya tiap-tiap kali nak solat siwak. Dia tak kena solat siwak. Sebab itulah mazhab kita, kalau orang tu main tarawih 20 rakaat, setiap 2 rakaat disunatkan siwak. Setiap 2 rakaat disunatkan siwak. 2 rakaat waktu bangun disunatkan dia bersiwak. Habis 2 rakaat nak 2 rakaat lagi disunatkan siwak. Inda kulli wudu dan juga inda kulli solah. Jadi nak berwudu sunat siwak. Nak solat pun sunat siwak. Kemudian dia punya takrif dia, lurah dan istilah boleh tengok dalam. Summat tasmiah ha, disunatkan uh, tasmiyah. Nabi kata tawaddu bismillah. Nabi sebut Tawaddu'u bismillah maknanya berwuduklah kamu qailina bismillah dengan hal keadaan kamu berkata bismillah. Jadi sekurang-kurangnya bismillah. Ada pun akmal bismillahirrahmanirrahim. Akmalnya ha, bismillahirrahmanirrahim. Uh, kemudian kalau dia terlupa, dia teringat dalam uh, dia teringat ketika berwuduk maka dia sebut bismillahirrahmanirrahim. Bismillah awalahu wa akhirahu seperti mana pada masalah makan dan juga minum. Itu dikiaskan pada masalah makan dan juga minum. Jadi selagi mana dia tidak habis wuduk, kalau dia teringat masalah makan disunatkan baca bismillah. Kalau teringat di pertengahan makan ataupun minum disunatkan baca bismillah awalahu wa akhirahu. Kalau niat selepas habis kalau teringat selepas habis makan disunatkan juga baca bismillah awalahu wa akhirahu. sebab dalam riwayat disebut syaitan tu muntahkan balik makanan yang dimakan. Adapun ketika wuduk disunatkan baca di permulaan wuduk. Kalau dia tak terik kalau dia lupa, dia teringat di pertengahan wuduk, disunatkan dia baca bismillah awalahu wa akhirahu kias pada masalah makan dan minum. Lepas tu dia ingat bila dah habis dah. Dah habis semua dah. Doa habis dah, baru dah teringat tadi tak baca bismillah. Waktu ni tidak disunatkan lagi baca. Yang ketiga masalah jima disunatkan sebelum berjimak, baca bismillah, teringat di pertengahan jimak, kalau teringat teringat di pertengahan jimak tak baca bismillah, tak disunatkan baca ha, tak disunatkan baca, waktu tu bukan lagi waktu nak zikrullah ha. okey baik <tuh> kemudian, wa rasulul kafay dan membasuh kedua dua tangan dia membasuh kedua-dua tangan. Ini pun ada beberapa ada beberapa keadaan. Boleh ya? Uh, jadi masalah meng, apa ni, memasukkan kedua-dua tangan ni celup tangan dalam bekas yang ada air yang sedikit jadi dia ada tiga ada tiga keadaan ada keadaan kita nak celup air tu nak celup apa ni tangan kita dalam air tersebut kita nak masukkan tangan kita dalam bekas dalam bejana yang ada air kurang daripada dua kolah terkadang kita yakin tangan kita ni kedua-duanya suci ada keadaan kita yakin tangan ni suci yang kedua Ma'adami tayakuni taharatihima Itu keadaan yang kedua Dia tak yakin tangan aku ni suci ke tak suci Suci ke tak suci Sebab kadang-kadang orang tidak... Tangan dia tak tidur ha? <tangan, tangan dia tak tidur Dia masuk Dia menjala <tangan> Dia pergi masuk kot lain ha. Jadi Boleh jadi dia ada tersentuh apa ni, dan di kemaluan dia ada najis jadi sekarang ni sebab orang tu dia tahulah dia dia tidak jadi dia tahu keadaan dia macam mana. Jadi sekarang ni dia syok. Eh hey, tangan aku ni apa ni ada najis ke tak ada najis? Ana suci ke tidak? Tu keadaan yang keadaan yang kedua. Dan keadaan yang ketiga, yakin tangan dia najis. Yakin dia punya kedua-dua tangan dia tu najis. Jadi apa hukum nak nak memasukkan kedua-dua tangan dia tu nak celup tangan dia dalam bekas tu. Jadi kalau dia yakin taharah hukum dia jaiz harus kalau dia tak yakin hukum dia makruh hukum dia makruh maka disunatkan untuk dia basuh dulu sebab tu dia sebut Wasul kafain kaffain waghsul dan yang ketiga yakin kata tangan dia najis waktu ni haram dia celuk tangannya dalam bekas tersebut <tuh> dalam kata Sahibu Zubat was sunanusiwak summa basmila was sunanusiwak summa basmila dan sunat wuduk tu adalah apa ni was sunanusiwak siwak summa basmila kemudian bismillah baca bismillahirahmanirrahim ha waghslukalyadai bukan dia wargsil yadaika qabla an tudkhila dan basuhlah kedua-dua tangan kamu sebelum kamu masukkan tangan kamu tu inan qabla an tudkhila inan sebelum kamu masukkan kedua-dua tangan kamu dalam bekas itu antara sunat sunat apa ni sunat wudu. Wa ghsil yadayka qabla an tudakhila. Tapi masalah ni lah apa ni apa ni sunatnya bila dia dia taraddud dia syak. Suci ke ataupun najis. Adapun kalau yakin najis haram, kalau yakin suci hukum dia jah jaiz. Wa ghsilul kemudian basuh tu disunat basuh tiga, apa disunatkan basuh tiga kali disunatkan basuh tiga kali. Selagi mana dia tak basuh tiga kali tak dapat sunat tersebut. Sebab Nabi SAW sebut dalam satu hadis iza stay qada ahadukum min naumi fala yaghmis yadahu fil ina. fil <coughs> ina. Li annahu apa ni li annahu la yadri ayna batat yaduh. Kan? hatta yaghsila hatta yaghsila hatta yaghsila huma salasan sehinggalah dia basuh tangan dia tiga tiga kali fala yaghmis idza stay qadha ahdukum min naumihi fala yaghmis yadahu fil inai hatta yaghsilaha salasan siapa yang bangun daripada tidur dia maka janganlah dia celup tangan dia tu dalam inak dalam bekas sehinggalah dia basuh tiga kali jadi nabi sebut tiga kali jadi jadi semua ulama sebut kena basuh tiga kali nak dapatkan pahala sunat tu kena basuh tiga kali sebab apa fa innahu la yadri ayna batat yaduh sebab dia tak tahu malam tadi tangan dia tu bermalam di mana <coughs> sebab disebutkan uh, sebab jaziratul arab orang hijaz mereka banyak apa ni guna batu. Baik air susah. Banyak guna guna batu. Jadi ada ihtimal bila tidak dia ada sentuh, lepas tu ada arak apa ni uh, peluh. Ha, kena dia punya kemaluan dia lepas tu dia tersentuh pula uh, kemaluan dia tersebut dan tersentuh dalam keadaan dia basah. Jadi tangan dia tu najis. <tuh> ini dah bisu basuh dulu, dah bangun basuh, basuh dulu. Jadi tak tahulah macam-macam lah dia buat benda-benda lain ke. Dia buang kotoran-kotoran dalam hidung dia ke dalam telinga dia ke. Lepas tu dia celuk. Ha, tu dia dia celuk. Kemudian summa alisti uh, summa almatmadah. Kemudian disunatkan matmadah. Summa alistinsyak wal istinsar. Kemudian istinsyak dan juga istinsar. Matmadah iaitu idkhalul ma' fil fam memasukkan air dalam mulut dinamakan matmadah walaupun wa illam yudirhu taulama. lama walaupun dia tidak kocok kita sebut apa kumur wa illam yudirhu walaupun dia tak kumurkan air tersebut masukkan air dalam mulut dinamakan sebagai matmadah boleh faham walaupun dia tak keluar dengan balik wa, illam yamujjahu walaupun dia tak lepaskan air tersebut dia tak nak tak muntahkan semula dengan bahasanya ibtalaahu dia kumur-kumur-kumur dia minum terus telan pun dapat pahala sunat. Summa istinsyak, kemudian istinsyak, istinsyak dengan makna idkhalul apa ni? Idkhalul ma'fil anf, memasukkan air dalam hidung. Masukkan air dalam hidung walaupun dia tak tarik, sekadar masukkan air dalam hidung dapat pahala istinsyak. Tapi yang aulanya di Illa an yakuna sa'iman, kecuali dia kalau dia orang yang berpuasa. Dia tarik masuk air sampai ke khusyum. Dia tarik air itu sampai ke batang hidung. Walistinsar istinsar ikhrajul ma' minal fam, eh, minal anf, mengeluarkan air daripada hidung. Jadi kalau Abu Masalah Sayyidina kalau tengok di sini summat tasmiyah. Asu wa sunanuhu siwak summat tasmiyah wa ghaslu al kafain summa al matmadah summa al istinsha' dia ibaratkan dengan summa tu isyarat kepada tertib kena tertib perkara-perkara ni siwak aa, lepas tu tasmiyah lepas tu tangan basuh tangan lepas tu matmadah lepas tu istinsyak lepas tu istinsa ha. tu ada perbahasan lah tu nantilah berkenaan dengan tertib ni mustahab ke ataupun mustahak ha. berkenaan tertib ni mustahab ataupun mustahak <tuh> tapi di sini nak isyarat kepada tertib ke apa, apa ni sunat-sunat ni. Wa taslis dan meniga. Jadi yani meniga pada basuhan dan juga meniga pada sapuan. Baik. Wa mashu jami'ir ra'si dan membasuh ke semua kepala. Nampak sunat basuh semua kepala. summa al-udhunaini kemudian uh, uh, masuh jami'ir ra'si summa al-udhunaini was-simakhain. Kunya sunat wuduk lagi adalah menyapu ke, bukan basuh, menyapu, menyapu ke semua kepala, summa al dan kedua-dua telinga was-simakhain. Simakhain ni kita kata lubang tulah. Ah uh, lubang, uh, lubang telinga tu. Lubang telinga dengan menggunakan air yang baru, bukan air yang digunakan untuk basuh uh, kepala. Dia menggunakan bukan apa ni air yang digunakan untuk sapu kepala. Jadi air yang guna sapu kepala tadi satu sebab kita dah basuh sekali. Lepas tu kedua, kali ketiga. Boleh nak guna air yang sama untuk sapu, sapu apa ni uh, nama apa? telinga. Boleh ya? Eh? tapi disunatkan guna baru, air yang baru. Walisima khaini bima'in akhara. disunatkan untuk basuh sima khain dalam ni dengan air yang eh? Baru... Maksudnya masukkan tangan ni musabbihah ni dia masukkan kepada kharqud uzunain dalam ni lubang ni maka dia basuh dia basuh zahir batin kan eh. batin pandan zahir dia punya zahir dia basuh guna dia guna ibu jari dia belakang Lepas tu dia punya dia basuh dia punya dalam batin dia batin zahir ada kaifiat yang lain selepas dia basuh ni dia masukkan sini dalam ubah telinga dia ini kaifiat yang lain yang dinakalkan summal <tuh> uzunaini wasima khain dalam mazhab kita kalau uh, siapa pernah dengar lah maknanya ada 12 kali 12 kali uh, semua campur sekali basuhan dan juga sapuan di telinga tiga kali basuh bersama dengan muka maknanya batu basuh muka tu Basuh, basuh muka basuh telinga sekali jadi ada 3 kali basuh 6 kali sapu eh 3 kali basuh 9 kali sapu 3 kali waktu basuh dengan muka 3 kali lagi ketika basuh kepala ketika sapu kepala waktu sapu kepala tu basuh juga sapu juga telinga 3 kali dah Tadi tiga, yang ni tiga, enam. Kemudian, kita sapu pula lagi tiga kali. atas dasar, telinga ni udun mustaqil. Sebab ada yang kata telinga ni termasuk dalam wajah. Ada yang kata telinga ni termasuk dalam kepala. Ada yang kata telinga ni anggota yang terasing. Bukan daripada kepala, bukan daripada apa ni, raks, bukan daripada wajah. Jadi, sembilan lah tadi. Tiga basuh, tiga sapu. Lepas tu, tiga kali sapu lagi atas dasar dia udul mustaqil lagi sekali istizharan ambil letak tak boleh jadi ada kawasan-kawasan yang tak kena lagi tadi waktu kita basuh tu maka ambil tangan mablulah dalam keadaan dia apa ni basah letak sini buat tiga kali semua kali dua belah jadi ini telinga ni ini dipanggil sebagai batin belakang ni zahir summal uzunaini wa simakhain wa tahli wa takhlilul lihyatil kasifah dan menyelati bulu-bulu uh, yang bulu-bulu uh, yang apa ni lihyah yang kasifah apa ni uh, janggut yang tebal wa takhlilul asabi ni ni tahlil macam ni tahlil janggut asabi macam ni ataupun macam ni tidak ada masalah cuma sebagian ulama dia suruh dia suruh buat macam ni sebab biasanya kita tahlil macam ni kebiasaan orang ni buat macam ni. Jadi nak bezakan li tukhaliful adah al ibadah. Untuk nak bagi bezakan ibadat dengan adat. Sebab adat kita ada buat macam ni. Jadi kita nak bagi ada rasa. Bahasanya waktu kita buat ni ada rasa ibadat, kita buat ibadat. nak bagi ada perbezaan sikit. Wa takhlilul asabi. Kemudian masalah uh, Wah, oh, salah saya Berkenaan dengan takhlil al-lihyah lil-muhrim. Di sini ada dua pendapat lah. takhlil lihyah, orang yang bermuhrim. Orang yang dalam keadaan ihram. Jadi, di sisi Ibn Hajar, yusannu bi-rifq Di sisi Ibn Hajar, disunatkan juga takhlil, uh, takhlil dia punya janggut dengan, uh, buat dengan perlahan Dengan rifq. Adapun di sisi Ibn Ramli, tak. La yusannu inda ar-ramli rahimahullah. Kemudian tatwilul ghurrah wat tahjil. Ha nah, ni kita sebut tadi lah. Tatwilul ghurrah wat tahjil. Apa dia ghurrah? Iaitu kita membasuh kadar yang lebih. Kadar yang lebih yakni qadru ghaslu ma yazidu ala qadril fard fil wajhi. Membasuh kadar yang lebih, kadar yang lebih daripada kadar fardu di muka. Itu ditamakan ghurrah. Membasuh kadar yakni uh, ghaslu uh, ma fauqal mirfaq wal ka'bain itu dinamakan tahjil. Tahj dinamakan tahjil. Membasuh lebih daripada mirfaq dan lebih daripada ka'bain. Itu dinamakan tah tahjil. Maksudnya membasuh qadar yang wajib daripada tangan dan qadar yang lebih daripada qadar yang wajib daripada kaki. Itu dinamakan tahjil. Maka disunatkan mentahjilkan ghurrah. Dalam hadis famanistata aminkum an yutila ghurratahu falyafal siapa yang mampu untuk memanjangkan ghurah dia maka hendaklah dia lakukan jadi dia basuh lebih mana dia basuh sekali dengan safhatul unuq basuh sikit dia punya kena leher sekali tangan dia, dia basuh sampai sini nak lebih lagi sampai ke bahu kaki dia basuh sampai ke betis dan nak lebih lagi sampai ke lutut wa tatwilul ghurah wa tahjib wal mualah dan juga apa ni mualah ataupun mutabaah atatabu Maknanya dia basuh anggota yang kedua sebelum kering anggota yang pertama. Ha. Ini an ini... yughsala al-udhu tsani qabla jafafi awwal Wa tarku al dan meninggalkan minta tolong pada sab. Ha. dalam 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 safinah dia sebut ada empat kan hukum isti'anah dan syarah pun dia ada tambah lagi. Maknanya ada isti yang disebut dalam safinah ada isti'anah yang makruhah, ada isti'anah yang khilaful aula, ada isti'anah yang Uh, mubahah yang mubahah apa dia ihdarul ma ana suruh hafizin tolong sediakan air anak anak berwuduk itu hukum dia mubah istianah tu mubahah tapi anda tambah lagi fizin tolong tuang kan jadi dia tolong tuang ana basuh sendiri semua itu hukum dia khilaful aula adapun makruh tolong tuang tolong <laughs> basuh sekali itu hukum dia makruh ada wajib ada sunat wa tarkul isti'anah fi sabbih wa tarku tansyih bi khirqah dan meninggalkan apa ni tansyif mengeringkan mengeringkan dengan khirqah ataupun mindil maksudnya dengan kain khirqah ni kain perca ataupun dengan mindil sebab sabit dalam satu apa ni riwayat nabi Rodal mindil dia tolak mindil yang diberikan kepada dia kainlah kalau sekarang ni kita ada tisu Tapi kalau ada hajat tak ada masalah. Maknanya contoh contohnya cuaca sejuk. Cuaca sejuk ataupun kena panas sangat. Maknanya bila dia keluar tu kadang-kadang cuaca panas ataupun sejuk nanti akan jadi merekah dia punya kulit tu. Dan tu memudaratkan dia. Jadi tidak ada masalah untuk dia. Lah. Ataupun kena takut najis. Dia ada luka. Jadi kalau dia tak keringkan maka sekali air itu akan mengalir lebih-lebihan air itu kena dia punya najis tu dan menitik maka dia akan menaj menajiskan tempat lain. Ha, waktu tu tidak makruh. Ha, tidak makruh untuk mengeringkan anggota wuduk. Dan disunatkan juga berdoa selepas habis daripada berwuduk. Habis sunanul wuduk dia masuk nawakidul wuduk. Bila nah. Cuma dalam syarah ni dia sebut sikit tentang al-mashu ala al-khuffain. Ya ni secara ringkas jelah. Ah secara ringkas. Dia tak ada apa dalam tu. Dalam matan tak ada. Cuma ni dalam syarah dia sebut al-mashu ala al-khuffain. Jadi al-mashu ala al-khuffain Hukum ni harus. Iaitu menyapu di atas khuf. Tapi ada syarat-syarat dia lah. Anda tak masuk pada syarat-syarat dia. Uh, Sebahagian ya, Kita sebut. <coughs> Jadi khuf macam yang anak pakai ni lah. Uh, ada sahabat-sahabat yang pakai. Jadi syarat dia... antara dipakai dalam keadaan... Suci. Uh, maknanya khuf... Men menyapu di atas khuf. Maknanya ganti daripada basuh... Kaki. Asal bas asal wuduk kita kena basuh kaki tapi diperbolehkan ada keringanan jika seseorang tu pakai khuf yang cukup syarat cukup untuk dia sapu atas atas khuf tanpa dia basuh maka benda ni kadang-kadang kita berhajat terutamanya musim sejuk ha, musim sejuk jadi kita tak mau biarkan kaki kita terdedah dengan suasana yang sejuk yang menyebabkan pecah-pecah dan sebagainya yang boleh menyebabkan luka jadi kita nak pakai khuf jadi dia ada hukum dia lah. Ada syarat-syarat dia. Antaranya khuf tu mestilah dipakai dalam keadaan suci. Maknanya dia dah dalam sempurna bersuci. Lepas dia suci, dia dah wuduk siap semua dah. Maka dia pakai dia pakai khuf. Dan khuf tersebut kuat. Boleh digunakan untuk berjalan. Boleh gunakan untuk berjalan pada menunaikan hajat-hajat dia ketika dalam safar. dalam safar dia berhenti satu tempat. Jadi kalau dia nak berjalan guna khuf tu untuk kodok hajat dia, untuk apa ni bukan kodok hajat kencing berak tu. Maknanya dia ada hajat-hajat benda yang dia nak cari kayu api dan sebagainya, dia nak berjalan guna khuf tu saja pun boleh. Khuf tu kuat. Dan syarat lagi khuf tersebut dia menegah daripada masuknya air. Katalah khuf tu dibuat daripada qururah. Dia tak syarat buat daripada kulit. Ada setengah mazhab dia syarat buat kulit. Buat daripada qururah ni kuat ni. Lepas tu dia pakai. Buat daripada plastik dan dia kuat kawi boleh dibuat berjalan tapi nampak ke kaki dia syafaf nampak benda yang di dalam boleh dibuat juga sebab bukan syarat dia khuf tersebut yang mena'uruyah dia tak sama dengan aurat aurat pakaian tersebut mestilah menghalang daripada nampak aurat dalam tu tapi pada masalah khuf dia yamna'u nufuzal ma dia menghalang daripada masuknya tembusnya air daripada khuf tersebut jadi kalau khuf tersebut menghalang daripada masuknya air maka cukup syarat tu. Ha, cukup syarat. Baik. Dan syarat lagi khuf tu mesti suci lah. Dia mesti dibuat daripada benda yang suci. Kalau buat daripada benda yang najis, maka tidak tidak sah. Itu <tuh> antara dia punya syarat-syarat dia. Jadi orang yang pakai khuf, dia ada dua keadaan sama ada orang tu musafir ataupun orang tu mukim. Mukim atau musafir. Jadi orang yang bermukim dia boleh sapu atas khuf sehari semalam. Dan orang yang musafir dia boleh sapu atas khuf tiga hari tiga malam. Okay. Kemudian nak kira tu bila? Ha, masalah nak kira, nak kira sehari semalam dan tiga hari tiga malam tu bila kah waktu pengiraan tersebut? Okay. Di sini ada tiga waktu. Ana buat contoh. Ha, contohnya, anda pakai khuf pukul 12. Anda pakai khuf pukul 12. Pukul 1 masuk zuhur. Pukul 1 masuk zuhur. Anda pun semayang zuhur. Lepas tu masuk waktu asak, anda semayang asak. Semayang asak dengan apa ni taharah yang pertama tadi sampai waktu maghrib ana qada hajat ana kui tujuh ana qada hajat dan sebagainya waktu tu ana mula wuduk sekali lagi dan ana sapu di atas khuf boleh ana sapu di atas khuf uh, lepas tu okey jadi ya, sekarang ni siapa uh, menanya anak ana, baik anak qada hajat pukul anak habis bukan bukan. Macam ni anak ana tadi anak bukan anak sapu anak berwuduk dan pakai khuf ke 12. Okey. Lepas maghrib anak qada hajat anak semua. Anak dah qada hajat. Anak tak berwuduk lagi. Maknanya anak batal wuduk anak pukul itu tujuh. Wuduk yang pertama tadi, 12, jadi, ana batai itu, pukul 12 tadi, anak batal wuduk tu pukul 7 malam. Lepas mayang maghrib. Lepas tu semayang isyak, pukul 10 buat nak semayang. Pukul 10 buat nak semayang isyak. Dan pukul 10 tu lah nak berwuduk sekali lagi dan nak sapu atas khuf. Baik, persoalan dia. Persoalan dia. Mula satu hari satu malam tu di mana? Pukul 12 ke? Pukul 7 ke? Pukul 10? Ni faham soalan kan? Nampak tu kan? Jadi anak mula wuduk pukul 7. Eh, pukul 12 anak habis wuduk pukul 7 dan anak mula sapu pukul 10. Jadi bila nak mula sehari semalam tu? Pukul 12 ke, pukul 7 ke, pukul 10? Ha? Pukul pukul 7. Mula sehari semalam tu minanti ahil hadas. Cuma berlaku khilaf sikit antara Ibnu Hajar dan Ramli. Ibnu Hajar kata minanti ahil hadas. Maknanya sama ada hadas tersebut uh, berbentuk ikhtiari ataupun itirari. Imam Romli dia bahagikan dua. Hadas ni ada keadaan dia tu itirari macam kencing berak. Dia kalau sampai masa dia kita nak buat macam mana pun dia akan keluar ke? Ada benda yang berbentuk ikhtiari, pilihan. Contohnya sentuh perempuan. Nah kita ikhtiar nak sentuh tak mau sentuh ataupun nak tidak, nak pi tidak ke tak mau pi tidak. Jadi dia bahagikan kalau benda yang, yang bersifat ikhtiari, hadas yang sya'an yang ikhtiari, mula daripada awal hadas. Mula daripada awal hadas. Kalau bentuk ikhtiari bermula daripada akhir hadas. Sebab contoh macam tidur. Ha, naum. Dia tidur pukul lima, bangun pukul sepuluh. Lima jam beza. Lima jam beza. Jadi kalau ikut pendapat Imam Romli tadi pukul lima tu lah. Eh. Ikut pendapat Ibn Hajar pukul 10 Dia bangun daripada tidak Ada beza kat itu Fark Waktu tu Jadi dalam mazhab kita Mula daripada Akhir hadas Yang di sisi Ibn Hajar Ada khilaf lah Ibn Hajar dengan Romli Jadi di sisi Ibn Hajar Mula daripada akhir hadas Tak kira lah hadas macam mana pun Mula daripada akhir hadas Jadi tadi anak ambil pukul Ambil wuduk pukul 12 Anak akhir hadas anak tu Pukul tujuh. Jadi pukul tujuh itulah mula kiraan sehari semalam. Jadi sekarang ni tujuh malam Sampailah tujuh malam Esok baru habis sehari semalam Kalau musafir tiga hari tiga malam tu mula daripada situ Cuma pendapat Imam Nawawi Dan sebahagian kitab dia Dia sebut mula daripada masih Dia sebut daripada masa Sebab Nabi sebut Wayam sahul mukim Yaum walailah Sapu Wayam sahul mukim Yaum walailah Jadi dia mula sapu bila? Pukul 10 Pukul 10 tu mula Mula kira satu hari tapi yang maktabat dalam mazhab tadi itulah yang disebut tadi wa sallallahu alaihi wa sehari uh, mula daripada akhir hadas kemudian nak kira kiraan dia tu dia tu nak dikira sebagai uh, orang mukim ke orang musafir nak kira dia punya kiraan dia, dia, dia tu nak di, nak iktibar dia tu orang mukim ke orang musafir tengok tempat dia sapu ni faham tak? tengok tempat dia sapu Faham tak? Tak faham. Baik, kita kata nak mula kiraan tadi, nak mula kiraan sahih semalam atau tiga hari tiga malam, itu mula daripada berakhirnya hadas. Faham kan sekat ni kan? Okay. Tapi nak dia tu nak ambil masa sehari kan, nak ambil masa tiga hari. Dia tu nak kira orang mukim kan, nak kira orang musafir tu, dekat mana kita nak tengok? Tengok tempat dia sapu. Kalau dia berwuduk tadi, contoh Hana berwuduk ke 12, Ana berakhir wuduk ana pukul 7, ana sapu pukul 10. Waktu ana berwuduk tadi ana mukim. Waktu ana habis wuduk tadi ana mukim. Tapi bila ana sapu tadi ana musafir. Dia faham? Pukul 7 tu lepas habis hadas ana bermaksud ana musafir. Ana musafir. Dekat dalam keadaan ana musafir tu ana sapu. Pukul 10 tu ana dalam keadaan musafir ana sapu. Jadi ana boleh sapu 3 hari 3 malam nak iktibar tiga hari, tiga malam, sehari semalam tu tengok tempat sapu. Ni faham? Dia pening sikit yang tu. Ha. Nak tengok kira kiraan tiga hari, tiga malam, sehari semalam tu nak kira di mana? Minanti hail hadas. Nak kira dia orang musafir ke orang mukim, tengok tempat sapu. Kalau dia sapu ketika mukim, maka dia akan sapu sehari semalam saja walaupun selepas tu dia bermusafir. Tapi kalau dia sapu ketika musafir, walaupun tadi dia pakai ketika mukim maka kiraannya tiga hari tiga malam <coughs> itu sedikit sebanyak tentang uh, khuf dan antara syaratnya lagi mestilah khuf tu menutup bahagian fardu pada kaki iaitu daripada uh, apa ni uh, kepala jari sampailah ke kaabain uh, kalau bawah daripada tu maka tidak tidak boleh kemudian tidak berlaku hadas hadas besar kalau berlaku hadas besar kena buka dan juga kena mandi. Wallahu <San> taala a'lam faslun wa yanqudul wudu arbaatu asya. Ah apa ni membatalkan wuduk tu empat. Empat perkara. Allah Allah mungkin lepas ni akan macam cara tadi macam ambil masa lama sikit. mungkin, mungkin laju sikit kot. <coughs> Kemudian berkenaan uh, dengan uh, daurah ni. Oh selesai nama. Kelas uh, hari-hari yang tidak ada kelas syekh, maka kita akan mulakan selepas ya Hari yang tidak ada kelas share kita akan mulakan lepas maghrib. Adapun hari-hari yang ada kelas share lepas kelas share tu kita akan baca agak sikit. Kita akan baca juga sedikit. Untuk habiskan kitab nilah. lah Jadi mungkin kita akan baca sejam selepas tu. Lepas kelas share tu 15 minit lepas kelas share kita akan baca sejam. Adapun selain kelas-kelas uh, apa-apa kelas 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 pun sama juga. Kelas-kelas apa-apa kelas kelas pun kita akan baca sikit. Adapun pun waktu lain itu lepas Lepas maghrib Allah Ta'ala alam Subhanakum wa bihamdi Asyadu an la ilah Tastawfiru kawadu Bismillahirrahmanirrahim Wa al-asalina nisana Fikus Illa al amanu Wa amin salihat <Sess> Wa tawasabihak Wa tawasabihak Wa tawasabihak